negara kita Malaysia mendukung cita-cita hendak mencapai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakatnya, memelihara satu cara hidup demokratik, mencipta satu masyarakat adil di mana kemakmuran negara akan dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Menjamin satu cara liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaannya yang kaya dan pelbagai corak membina satu masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Up. Maka kami, Maka kami, rakyat Malaysia, rakyat Malaysia berikrar, berikrar akan menumpukan, akan menumpukan seluruh, tenaga, seluruh tenaga dan usaha kami, dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut Berdasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut. Prinsip, prinsip yang berikut. Kepercayaan, kepada Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada Raja dan Negara. Raja dan Negara. Keluhuran Perlembagaan. Keluhuran, Kedaulatan Undang-Undang. Kesopanan, Kesopanan dan Kesusilaan. Up. Para hadirin dipersilakan duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Yang berbahagia, Profesor Madya Dr. Ramalingam Rajamanikam, Pensyarah Fakulti Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia, Encik Muhammad Nazrul bin Sidik, Ketua Unit, Unit Kepimpinan Pelajar, UKP dan Pensyarah Kolej Kejuruteraan Elektrik, Encik Aisyah binti Alamsyah, Penolong Pegawai Kebudayaan Kanan merangkap Penasihat Sekretariat Rukun Negara UiTM Cawangan Terengganu Kampus Dungun Muhammad Nabil bin Roslan yang dipertua Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Terengganu dan Barisan Majlis Perwakilan Pelajar serta seluruh warga UiTM Cawangan Terengganu selamat datang ke program Town Hall Perpaduan dalam Budaya Masyarakat Malaysia. Hadirin hadirat sekalian, mencari timba si anak dara di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Hadirin hadirat yang dihormati sekalian, dalam kita menjayakan program pada petang ini, pihak universiti juga telah menerima satu berita sedih pada minggu yang lalu di mana empat orang daripada kalangan rakan mahasiswa kami telah pun ditimpa kemalangan di mana tiga daripada mereka telah pun meninggal dunia untuk menghormati pemergian mereka sama-sama kita bertafakur sebentar dan bagi yang beragama Islam sama-sama kita sedekahkan al-Fatihah al-Fatihah amin amin ya rabbal alamin semoga roh mereka dicucuri rahmat Sebelum kita membuka tirai majlis, suka ingin saya berikan sedikit pengenalan berkaitan dengan apa itu Town Hall Perpaduan Dalam Budaya Masyarakat Malaysia. Pertama sekali, Town Hall Perpaduan Dalam Budaya Masyarakat Malaysia merupakan program di bawah seliaan eksplorasi rukun negara yang berobjektifkan peningkatan pengetahuan dan penghayatan rukun negara dalam kalangan individu dan masyarakat bagi mengukuhkan semangat patriotisma, pembudayaan prinsip rukun negara dalam kehidupan seharian serta meningkatkan kapasiti sekretariat rukun negara untuk melaksanakan aktiviti pemerkasaan perpaduan di kampus masing-masing. Kemudian, bagi eksplorasi rukun negara pula, ia merupakan usaha untuk memperkasakan pembudayaan prinsip rukun negara dalam kehidupan seharian masyarakat. Matlamat utama rukun negara diperkenalkan sebagai pegangan, panduan serta amalan oleh seluruh rakyat Malaysia ke arah pemupukan dan pengukuhan semangat perpaduan, ketaatan dan kecintaan kepada negara dan bangsa. Rukun negara menterjemahkan kemajmukan dan kebabagaian yang ada dalam negara Malaysia yang bertunjangkan konsep membudayakan perpaduan, meraihkan kepelbagaian konsep yang berprinsipkan perlunya kefahaman, penghormatan dan penerimaan dalam kalangan rakyat Malaysia adalah teras kelangsungan kesepaduan sosial dan keharmonian yang sedia ada dalam negara kita. Para hadirin yang dihormati sekalian, setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan kehadrat ilahi kerana dengan izin dan inayahnya, kita diberikan kesempatan untuk bersama-sama di slot yang penuh bermakna ini. Majlis merakamkan sekalung penghargaan kepada panel jemputan serta hadirin hadirat sekalian atas kelapangan masa dalam merealisasikan majlis ini. Untuk pengetahuan para hadirin sekalian, bersama kita pada hari ini adalah seorang tokoh yang cukup dikenali iaitu Yang Berbahagia Profesor Madya Dr Ramalingam Rajamanikam. Sebelum pentas wacana terbentang, izinkan saya berkongsi biodata panel jemputan pada hari ini. Nama yang diperkenalkan, Profesor Madya Dr. Ramalingam Hajimanikam. Beliau menapak kepuncak ilmu dengan kelulusan Doktor Falsafah dalam bidang undang-undang dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Hasil cerminan usaha dan semangat yang tiada henti, kini beliau menjawat jawatan sebagai pensyarah di Fakulti Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau juga menerima pelbagai anugerah berprestij dan pengiktirafan termasuklah ditauliahkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka sebagai munshi Dewan Bahasa dan Pustaka serta beliau juga merupakan ahli majlis perubatan tradisional dan komplementari kebangsaan dari tahun 2019 hingga kini. Tambahan pula, Beliau merupakan ahli jawatan kuasa teknikal anugerah tokoh akademik bahasa Melayu bagi tahun 2022, 2023 dan 2024. seterusnya, bagi mengendalikan forum ini, saya memperkenalkan Tuan Moderator yang lagi bijaksana, Encik Muhammad Nazrul Siddiq, Ketua Unit Unit Kepimpinan Pelajar UKP dan Pensyarah di Kolej Kejuruteraan Elektrik UITM Cawangan Terengganu, Kampus Dungun. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Muhammad Nazrul Siddiq sebagai moderator bagi program Town Hall Perpaduan Dalam Budaya Masyarakat Malaysia. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang saya hormati uh, Panel kita uh, Dr. Ramalingam uh, Raja Rajamalikam uh, Barisan MPP JPK seterusnya Mahasiswa mesui yang saya kasih sekalian uh, InsyaAllah pada petang ini Kita akan bersama uh, Dengan seorang panel yang Cukup-cukup Berbakat okay. Ilmunya tinggi InsyaAllah Yang mana kita akan berusaha untuk sama-sama Mendapatkan uh, segala ilmu Yang beliau ada okay. Kita sama-sama jadikan panduan Untuk kita walaupun kita berada Di mana-mana saja okay. Dalam apa kita kata uh, Untuk kita ketengahkan Ataupun untuk kita berbincang Untuk kita uh, mencari Seberapa banyak Dapatan ilmu daripada beliau berkenaan dengan tajuk Perpaduan dalam budaya masyarakat Malaysia okay. Kalau kita ikutkan sejarah lah, eh. Kalau kita ikutkan sejarah ataupun uh, Data perangkaan Daripada Jabatan Perangkaan Malaysia okay, Negara kita sebenarnya terdiri daripada tiga kaum utama okay. Kalau ikut data tahun 2024 okay, suku, tahun okay, suku tahun pertama Suku tahun pertama data daripada bangsa Melayu okay, adalah sama lebih kurang dalam 58%. Kemudian diikuti oleh bangsa Cina dalam lebih kurang 22%. Kemudian yang ketiga adalah daripada bangsa India itu 6.6% macam itulah. Okay, itulah angka dan juga panggil apa bangsa yang mana etnik yang paling besar di Malaysia lah. Okay, so kalau tak ada tiga bangsa ni kita tak panggil dia sebagai Malaysia. Saya tak tahu panggil apa. Okey, tapi tiga bangsa ni adalah tiga bangsa yang paling besar dan secara kalau kita fikir secara logiknya bila bangsa ni dia akan ada budaya tersendiri. Okey, yang mana ke budaya yang ada pada ketiga-tiga bangsa ni uh, akan memainkan peranan macam mana perpaduan itu dibentuk. Okey, dan apakah yang kita kata mungkin cara-cara uh, untuk kita membentuk perpaduan di kalangan kita. Ini okay, sebab mungkin kalau kita tengok di faktor-faktor setempat kalau di Terengganu mungkin kita tak berapa terdedah dengan pelbagai bangsa ni tetapi kalau kita keluar daripada Terengganu contohnya di Lembah Kelang dan sebagainya kita akan tengoklah bangsa uh, ataupun kaum-kaum lain lebih kurang sama je ramai so macam mana sebenarnya cara-cara kita nak uh, apakah cara-cara kita nak bentukkan perpaduan di antara kita alright so insyaAllah allah uh, pada, pada pada petang ni kita akan cuba berdiskusi okey uh, mendapatkan berapa fakta mungkin mendapatkan sedikit ilmu daripada prof untuk kita jadikan panduan atau kita jadikan sempadan bagi kita yang mana mungkin kita akan bukakan lebih kepada sesi bersoal jawab saya akan tanya prof kemudian kalau kita akan buka juga kepada pelajar-pelajar sekalian yang mungkin ada pertanyaan yang nak ditanya kepada prof mungkin boleh ditanya kita akan buka dan kita berusaha jawab secara mungkin secara santai ya you prof know, eh. Ha, kalau kita nak serius uh, tak sedap juga masam je muka takut je kan. Sebab eh, pun lagi, kan? Ni, ni? Kan, saya pun ditegur lagi kenapa serius sangat ni petani ni Saya pun debat. Saya pun debat prof sebenarnya. <laughs> kalau saya cakap saya tak berdebat, ha tipulah kan. Bukannya maksudnya bukanlah saya bercakap dengan uh, orang biasa-biasa. Ha, macam tu betul lah kan. Prof saya kena hormatlah sikit kan. Tapi Prof cakap, okay, kalau kita cuba, kalau cuba relax, jangan terlalu serius. Okay, jangan terlalu serius. Like, right. tadi pun saya dah tengok, kenapa serius sangat? Saya tak tahulah Prof, saya pun terpaksa ikut, je, <laughs> ikut protokol. Alright, so tak apa. InsyaAllah kita akan sama-sama cuba uh, menghidupkan suasana petani untuk kita bercakap, bersembang, berdiskusi berkenaan dengan perpaduan dalam budaya masyarakat uh, Malaysia. Okay, sedikit orang oh, panggil apa, walaupun kita punya MC tadi dah bagi tahu latar belakang prof kan okey sebenarnya banyak lagi sebenarnya kalau diikutkan kita pun saya punya uh, apa uh, uh, dapatan saya inilah so, prof ni sebenarnya seorang yang bukan yang calang-calang eh dia beliau seorang yang sibuk sebenarnya hari ini ada program kat Terengganu mungkin esok ada program lagi kat Pinang pendek kata minggu ni memang tak ada kat rumah agak-agak ha, you all semua boleh ikut tak tak ada kat tak ada uh, prof asal daripada Kelang Prof. Eh, Kelang ke uh, Bangi Negeri Sembilan, eh, Sembilan. Okey, Negeri Sembilan oh, Negeri Sembilan prof Tapi mengajar dekat UKM okey? <laughs> mengajar dekat UKM so, Mungkin berulang lah bro, kan? ha, Berulang uh, lah. daripada Negeri Sembilan uh, Ke uh, UKM Mungkin tak jauh sebenarnya Kalau ikut nah, tak jauh pun Okey. Tapi itulah Minggu ni memang prof tak ada dekat rumah dia tinggalkan anak isteri dia rumah untuk bekerja atau memberi ilmu berkongsi dengan seluruh rakyat Malaysia. Okey, kalau kita tengok sibuk. Ah ha, kita kalau dah kena sikit assignment dah dah pening lah, kan? Ha. dah kan. Ah. Perlu tahu lah nak mengajar lagi, nak memberi talk lagi. Kan itu belum lagi pergi pergi kepada uh, sektor government untuk DBP, Dewan Bahasa dan Pustaka lagi, uh, pustaka lagi kan. Ha. So itulah bila kita tengok walaupun aku sibuk kita kena fikir juga mungkin ada orang lain orang lain yang lebih sibuk. Ha, contoh saya prof lah. Okey, dia sibuk. Walaupun saya kat sini seminggu je duduk kat sini ah ya, prof tak ada tak ada kat tempat dia lah seminggu. Ha, kat lain. sebab ha, saya dapat makluman hari ini kat sini esok eh, dekat Pinang. Pinang prof ya. Ha kat Pinang. Kemudian balik ke Pinang, balik ke Dewan bahasa dan pustaka pula. So sibuk. Okey, jadi apa yang kita dapat hari ini adalah satu panggil rezeki lah. Rezeki untuk kita berbincang, untuk berdiskusi dengan prof. Aa, berkenaan dengan perpaduan inilah. Okay. lah. kalau saya saya pergi ya. Aa, Prof ni sebenarnya adalah uh, memulakan kerjanya sebagai ahli kedebik di Fakulti Undang UKM pada tahun 2007. Okay. Aa, beliau merupakan produk asli UKM. Okay. Aa, kerana beliau telah memperoleh ijazah sarjana muda undang-undang, sarjana undang-undang dan juga doktor falsafah dalam bidang undang-undang daripada UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau juga memiliki diploma siswazah iaitu diploma amalan guaman dan kehakiman syar'i yang dianugerahkan oleh Universiti Saim Islam Malaysia USIM. Selain itu, beliau juga memiliki dua diploma. Dua diploma eh, kita baru satu diploma kan. Prof dua, dua diploma. Nanti saya nanti jangan terkejut, baru diploma nanti lah. saya bagi tahu lagi. Okey. Dua uh, beliau juga memiliki uh, dua uh, apa? dua uh, diploma penterjemah profesional iaitu dalam modul undang-undang dan juga modul komunikasi. Kedua-dua tersebut uh, telah dianugerahkan oleh Persatuan Penterjemah Malaysia dengan kerjasama Dewan Bahasa dan Pustaka. Antara bidang kepakaran beliau ialah sistem keadilan jenayah. Okey, kalau ada soalan yang berkaitan dengan jenayah boleh tanya juga lepas ni. Okey, ha boleh tekno lah eh. Okay. Mungkin ada yang Uh, nak tanya berkaitan dengan jenayah ni mungkin kena apa sekarang ni body shaming apa semua kan apa undang-undang boleh tanya prof ha biasa biasalah prof pelajar ni banyak kena tiktok kan so dalam tiktok dia, dia kena apa kena body shaming ke apa semua boleh tanya prof eh alright uh, kemudian undang-undang uh, forensik uh, kalau ada nak tanya boleh tanya juga okey undang-undang keterangan undang-undang pendidikan penterjemahan serta bahasa melayu dan undang-undang. Boleh tanya juga bahasa Melayu ha, Walaupun Prof uh, bukan daripada bahasa Melayu tapi Bahasa Melayu tiktok ha, Saya rasa malu juga saya kadang-kadang eh. Takut saya tersasul eh. <laughs> right. Beliau banyak diundang untuk menyampaikan ceramah dalam pelbagai bidang yang berkaitan dengan undang-undang termasuk bidang, uh, dalam bidang bahasa Melayu oleh pelbagai agensi dan jabatan Dalam aspek penerbitan, beliau telah menerbitkan lebih kurang 250 makalah yang terdiri daripada kertas dasar, artikel, kertas persidangan, buku, bab dalam buku dan penulisan popular dalam bidang. Sebenarnya banyak kalau kita tengok. Itu kata saya cakap, kita ada uh, panel yang cukup-cukup berbakat dan berkebolehan lain. Ya, okay, lain daripada lain lah. okay, beliau juga banyak membantu kementerian dalam menjalankan kajian undang-undang yang memberikan impak yang tinggi kepada masyarakat dan negara kajian keja, kajian kajian yang dijalankan menjadi asas kepada penggubalan dan pindaan undang-undang. Ha, maksudnya apa kat situ? Ha, menjadi menjadi pakar rujuk juga, pakar rujuk kerajaan juga. Ha agak-agak kita kat mana ya? Ha, prof dahlah jadi pakar rujuk kerajaan, kita masih lagi dekat sini. Semoga ha, ilmu yang ada tu memberi sedikit tempias kepada kita lah. Bukan awak sajalah termasuk dengan saya lah sebenarnya. Right? Eh Okey, uh, beliau mempunyai wawasan untuk memperkaya kazanah ilmu dalam bidang undang-undang khususnya menerusi penulisan dalam bahasa Melayu. Okey, yang paling terkejut saya terkejut sebab beliau prof ni sebenarnya ada 3 4 uh, master sebenarnya prof eh. Pak master, you all pak master. Agak-agak boleh kejar tak kita? Pak master tu. Ataupun terus je habis degree ataupun dia pun terus nak kahwin je. Itu je kerja. <laughs> Alright. Okey so tak apa itu lebih kurang uh, latar belakang uh, kita punya panel hari ini. Okey satu uh, satu kalau saya tengok di punya latar belakang tu saya boleh kata wow oh, oh lah. Okey ambil empat uh, empat master pun saya kata terkejut dah saya. Wow. Mungkin kita boleh follow lah nanti. Okey. Alright. Okey saya rasa itu sajalah sedikit permulaan uh, kepada uh, apa permulaan uh, berkaitan dengan latar belakang uh, prof. ok sebab banyak lagi sebenarnya nak tanya soalan gimana Tengok lepas ni lah alright okey uh, kita pergi kepada yang pertama lah prof eh saya sebenarnya nak cakap banyak pun tak pandai jugaklah prof tapi bolehlah daripada saya sembang untuk sudan kita okey bab uh, paduan ni sebenarnya satu satu isu lah okey bila kita tengok balik uh, isunya sangat besarlah bagi sebuah negara yang orang panggil apa etniknya berbagai, kaumnya berbagai seperti negara kita. Kalau kita tengok negara lain mungkin dia kalau kita tengok mungkin masyarakat berbagai tapi dia tak ada mungkin keluarga keluarga dia tak ada. Tapi kalau kita tengok sini bangsa India, bangsa Melayu dan juga bangsa Cina. Okey satu uh, bangsa yang panggil apa uh, yang uh, menduduki satu negara. Okey dia mana mempunyai pelbagai budaya yang mungkin akan mencetuskan pelbagai persepsi yang mungkin nakkan uh, panggil uh, panggil apa dia nakkan ke kelebihan masing-masing dalam satu negara itu, yang mungkin mencetuskan perpaduan seterusnya alright so saya tanyalah okey saya nak cuba nak tanya prof lah okey maksud perpaduan dalam konteks masyarakat Malaysia yang pelbagai budaya hidup mungkin prof boleh uh, sedikitlah boleh bagi sedikit pandangan prof lah Okay, ya, silakan Prof. Cubaan suara dengar. Sabotaj tadi. Baik, salam sejahtera, salam perkenalan, salam Malaysia Madani. Baik, para para, para pelajar yang dihormati ya. Pai Dotta tu latar diri tu abaikanlah ya. Anda sepatutnya menjadi lebih baik daripada saya. Ya, dengan kekangan yang saya ada, saya boleh buat sesuatu. Uh, you can perform better. Anda boleh jadi lebih baik sebenarnya. Ha, jangan jadi seperti orang lain. Jadi lebih baik daripada orang lain. Itu sepatutnya menjadi sasaran kita. Jangan anda jadi seperti saya. Anda kena jadi lebih baik daripada saya. Barulah itu pencapaiannya. Bukan kita kena jadi setara dengan orang lain. Ya, itu sangat penting bagi saya. Apabila membicarakan soal perpaduan ya, Tuan Nazrul yang dimuliakan. Soal perpaduan ni bagi saya senang je. Ya. Bila you kata perkataan berpadu, padu ni bermaksud kita bersatu, ya. Bila bersatu ni, dia bukan melibatkan bangsa yang berbeza pada asalnya. Orang yang sepatutnya dikatakan bersatu ni, dia mesti perpaduan itu berwujud dalam intra kaum itu sendiri. Dalam kaum itu sendiri kena bersatu padu terlebih dahulu. Maknanya orang Melayu mesti bersatu dalam orang Melayu tu. Orang India mesti bersatu dengan orang India terlebih dahulu. Orang Cina mesti bersatu dengan orang Cina terlebih dahulu. Itu yang dimaksudkan dengan perpaduan dalam kaum itu sendiri. Selepas itulah baru wujudnya perpaduan interkaum antara kaum itu. Ya, kalau dalam kaum itu sendiri perpaduan itu tidak utuh, maka amat sukarlah untuk kita membentuk perpaduan antara kaum. Masalah orang Malaysia sekarang, ya, isunya perpaduan dalam kaum itu sendiri pun sukar untuk terbentuk. Ya, khususnya dalam ledakan teknologi semasa lah. Ya, anak-anak muda sekarang sibuk dengan peranti, devices ya dengan izin ya bila peranti di tangan di tangan masyarakat di sekeliling terus diabaikan ya, hidup mati orang kita tak kisah yang kita kisah status aktif atau tidak kalau itulah ukurannya maka perpaduan itu memang hidup segan mati tak mahulah ya perpaduan dengan orang sebelah pun kita tak kenal itu sebenarnya kalau anda lihat ya sekarang bila pelajar-pelajar datang kata doktor kita depression pelajar zaman sekarang banyak depression sebenarnya Sepatutnya kalau ikutkan hati, ya, pensyarah lagi depression daripada pelajar sebenarnya. Sebab selalu melayan kerana pelajar yang pelbagai Tapi pelajar selalu depression Saya selalu nasihatkan pelajar Kenapa you all banyak depression sekarang? Bukankah zaman sekarang lagi mudah nak belajar? Tak suka belajar, google je Dapat youtube, ada pautan Boleh cari video, boleh cari nota Chat GPT, tak pandai buat assignment Tengok dekat situ, bukan tiru Tengok, tengok lepas tu Ambil dapatlah idea nya sedikit Lepas tu cari Sebab chat GPT pun tak betulnya Ya, sebab chat GPT banyak fakta salah. Jadi tengok balik, semak. Sekurang-kurangnya ada panduan yang boleh dibuat. Ya, tapi masih lagi depression. Kenapa ya, macam tu? Sebab bila kita ada masalah, yang kita buat ialah letak status. Hari ini tak ada orang bercakap dengan saya. Hari ini saya banyak kerja. Hari ini saya tak makan. Hari ini saya tak sehat. Chat GPT, chat GPT. WhatsApp status tu tak boleh nak reply. Tak boleh nak bercakap dengan kita. Kalau satu hari WhatsApp tu so boleh bercakap dengan kita, dia akan sebut Ya, Tuan Nabi, saudara Nabi ya, jangan sedih. Saya sentiasa bersama anda 24 jam. Selagi saya ada, anda tidaklah keseorangan. Cintaku tetap setia padamu. Sehingga ku, ya, sehingga akhir ayat aku akan menemanimu. Tapi akhir ayat aku hanyalah bateri. Kalau WhatsApp status tu boleh bercakap begitu, anda tak adalah depression betul tak? Malangnya anda bercakap dengan WhatsApp status, WhatsApp tidak pun menjawab apa-apa balasan yang suci dengan anda. Maka jadilah depression cubalah bercakap dengan manusia sedikit. Kalau bercakap dengan manusia, datang jumpa saya, Dr. Rama, saya depression. Apalah depression kau hari ini kan? Ha, saya tanya, doktor saya tak dapat girlfriend sampai sekarang. Tunggulah dulu, jodoh akan datang. Yang jauh tu kita rapat rapatkan, yang rapat kita akrab-akrabkan. Yang akrab tu kita jodohkan kemudian. Tunggu dulu, ya, masa tu masih ada, jangan risau. Itu nasihat kita sekurangnya tenanglah jiwa kan. Dr. Rama dah bagi kutubah sikit, tazkirah sikit, adalah sedikit ya sinar baharu. Tak adalah sesak dalam cahaya yang Nabil kan? Ada begitu. WhatsApp saya tu tidak akan menjamin kebahagiaan. Ya, nampak tak dalam konteks perpaduan begitulah. Ya, perpaduan akan bermula dengan usaha kita sendiri. Ya, tak adanya orang kata semai benih, semai benih terus tak tumbuh. Tak yang semai macam tu. Ya, kena bertaubatlah sedikit, muhasabah diri. Tepuk dah ada tanya selera. Ya, bukan tanya selera nak makan apa ya, nasi dagang ayam rempah ke bukan dah dada tanya selera tu... ...maknanya tanyalah diri sendiri... ...betul ke aku ni bersatu padu... ...duduk dekat sini pun tak kenal ke tak kenal kan... ...kita orang bercakap dah 5 minit je tadi... ...sejarah dah tahu dah Tuan Nazrul ni siapa... ...kami sebaya lebih kurang... ...apa lagi... ...naik kereta dari airport ni... ...dari lapangan terbang dengan Nabil dengan seorang lagi... ...Puan NYDP ni... ...tak kenal lama dah lupa... Ya, ...jadi saya dari situ sampai ke sini... Saya ingatlah tempat dilepaskan penyuri di rantau abang tu di mana, apa program mereka buat, sampai driver tu bagi tahu semua benda saya dah tahu. Perjalanan satu jam, tapi satu dunia punya saya dah ingat dah apa benda orang buat. Itulah maksudnya kita beramah mesra dengan orang. Ya, kita kena beramah mesra dengan orang. Orang berbudi kita berbahasa, barulah boleh bersatu padu. Dalam konteks perpaduan itu yang penting. Ya, pentingnya kita kena bercakap dengan orang. Kalau tak berkomunikasi macam nak bersatu padu. Boleh bersatu padu sekurangnya senyum. Kalau muka tu masam je tak boleh lah. Kalau memang secara azali fitrah je memang macam tu tak boleh buat lah Tengok muka tu macam tu. Ya, muka tu memang tengok muka tu tak la, tak lalu makan contohnya kan. Memang muka ni macam tu lah doktor. Dia sejak lahir macam tu. Janganlah menentang pencipta. Tapi apa salahnya dalam kekangan yang ada tu batasan yang ada, senyumlah sedikit. Walaupun senyuman tu tak manis, sekurangnya ada orang tu boleh hargai senyuman kita. Ya, dalam konteks perpaduan, saya nampak itu yang penting. Malaysia sebenarnya tak ada masalah perpaduan yang besar sebenarnya. Yang banyak masalah ialah gosip je. Ya, gosip je. Datang Dr. Rahman ni, Dr. Rahman ni memang sangatlah Indian Ya, sebab pakai baju tradisional, suka hatilah kan. Senang je jawapan saya. Dr. Rahman kena macam ni, suka hatilah. Tak boleh kena pakai macam ni. Selagi ah, tak ada undang-undang melarang saya berpakaian begini, Siapakah anda? Setakat netizen, ada aku kisah ke? Betul tak? Betul kan? Setakat netizen, apa yang aku kisah? Yalah netizen memanglah bercakap apa apa benda mereka nak cakap. Tetapi kesan pada diri kita, jangan ambil serius semua orang nak sebut. Kalau anda tengok dekat ya, TikTok banyak-banyak, video saya banyak tular. Saya tak ada TikTok. Tapi video saya ditularkan, banyaklah orang kritik. Positif ada, negatif ada. Saya selagi orang tak bersemuka dengan saya, saya tak menjawab. Perlukah saya nak sedih siang malam kan? ya merosakkan kebahagian hidup saya kebahagian saya sentiasa di tangan saya sentiasa ingat macam tu kebahagian kita di tangan kita maka kita sentiasa akan bersatu padu dengan orang ya kita takkan ada masalah bersatu padu Malaysia sebenarnya kalau tengok rusuhan kaum yang pernah berlaku pun 1969 sampai sekarang tak ada rusuhan kaum yang berlaku sebab tak ada kita tak ada masalah antara kaum sebenarnya masalah kita diri kita je Orang Malaysia masalah kita, Nabil masalah Nabil, Rama masalah Nabil, Nazrul masalah Nazrul. Itu je masalah kita. Kita sendiri ada masalah dengan diri kita, kecelaruan diri sendiri. Apa masalah kita? Aku ni betul ke tak betul? Boleh buat kerja ke tak boleh buat kerja? Belajar boleh siap ke tak boleh siap? Dapat dekat UITM dekat Dungu ni boleh hidup ke tak boleh hidup? Semua boleh hidup. Ya, syurga semua tempat kita ni. Malaysia ni memang bumi syurga ya. Kena ingat di mana bumi dipijak, di situ langit kita junjung tau. Selagi bumi tu dipijak di Malaysia, langit kita tu ialah langit Malaysia. Air orang disau, rantai orang, ranting orang dipatah, adat orang diturut kata orang. Jadi you berpijak di bumi Malaysia, tuah tau. Ya, saya selalu menentang peribahasa hujan emas di negeri orang. Saya selalu kata tak pernah hujan emas di negeri orang. Hujan emas sentiasa di Malaysia. Percaya cakap saya. Orang yang pergi merantau negeri orang dia tahu satu-satunya hujan emas memang di Malaysia. Makan sedap. Kita dekat turun kaki KL lain, macik-macik cleaner tu pun boleh cakap bahasa Inggeris. Pergi dekat negara orang, golongan berpendidik kamu susah nak bercakap bahasa Inggeris. Beza tau. Ha, sini turunlah mana-mana. Makanan tak ada masalah. Bercakap dengan orang tak ada masalah. Semua orang mulia kat orang Malaysia. Jadi bagi saya isu perpaduan ni dalam konteks kita, kena ada usaha lah. Ya, kena ada usaha. Bukan bersatu padu dengan boyfriend dengan girlfriend je. Ya, itu itu mestilah anda kena bersatu padu kalau tak macam nak bercinta kan ya. Bercinta tak salah ya. Kena jaga batasan lah. Tapi bersatu padu dengan pelbagai orang. Tapi saya datang tadi saya nampak lah usaha bersatu padu dengan pelajar-pelajar UiTM ni. Tiba-tiba orang nampak saya je datang bersalam lah, mulia lah. Nampak mulia, harapnya bukanlah lakonan semata-mata, hipokrasi semata-mata. Ya, saya bersangka baik, tapi ada kalanya perlulah bersangka berhati-hati. Bersangka baik, memulia budak-budak UITM ni kan Datang bersalam, ya Prof, ya Doktor Tak kenal pun, segur kan Walaupun bukan Doktor ke kan ya, Tapi mulia Tapi harapnya benda tu ialah niat suci ha? Ha, Itu bagi saya sangat penting lah Tuan Azrul ni ha? Ha, Itulah, perpaduan ni bagi saya tak ada masalah besar Selagi tidak dipolitikkan oleh mana-mana orang Begitu juga dalam kampus ni Harapnya persatuan-persatuan pelajar tidak mempolitikkan perpaduan Persatuan-persatuan anak negeri tidak mempolitikkan perpaduan ya, persatuan-persatuan kelab-kelab yang ada di fakulti tidak mempolitikkan perpaduan. Itu yang sangat penting. Sebab so, kita selalu bersatu padu. Saja. masyarakat Marhan ini bersatu padu. Yang akan mempolitikkan kadang-kadang pemimpin-pemimpin, orang atasan dapat satu itu, eh, isu tu jadi besar. Seorang so, je yang akan menjadikan isu. Akhirnya besar. Kenapa macam tu? Orang Malaysia ni emosional, bukannya rasional. Kita bukan rasional. Itu sebabnya kalau orang accident kita sedih. Menangis bersamamu, menangis siang malam tengok cerita bersamamu tu kan. Sedihnya kenapa macam ni. Tapi tak nak tak nak bantu orang. Betul kan? Orang accident tengok je lah. Nak telefon ambulans tak ada. Kalau boleh tengok nombor berapa. Nak ambil nombor ekor kan? Kalau selain itu, tak ada je nak bantu. Emosional kita. Kadang-kadang langgar bahu bergaduh ada. Langgar bahu tak ada pula berpeluk dengan kawan. Eh, kawan kita ni, langgar bahu lah jadi kawan. Tak ada. Langgar je, siap kau keluar nanti. Kenapa? Emosional. Kita bukan masyarakat rasional. Ya? Anda kena tengok perkara tersebut. Jadilah ya, orang yang rasional sebenarnya. Setakat langgar bahu, bahu tu bukannya terus patah ke, terus tak ada bahu ke, bahu sengit ke, tak ada. Langgar je pun kan. Kalau langgar bahu, langgarlah sini sekali. Biarlah jadi seimbang ke. Barulah mulia. Ini tak langgar bahu, terus nak bertumbuk. Tak kena. Ya? Macamlah kita ni memang Raja Gusti, Ratu Gusti. Bukan. Ya, kena tengok dalam konteks tersebut lah ya. Ha, masyarakat Malaysia macam tu. Kita dari segi sensitiv sensitiviti yang paling besar saya tengok makanan je lah. Makanan memang bergaduh besar. Saya tak makan benda ni letak terus bergaduh. Wah bergaduh sensitif. Ajak orang ke rumah lepas tu bagi makanan yang dia tak suka. Ha, itu sensitif. Orang Malaysia sensitif. Itu dengan ahli keluarga pun bergaduh besar. Jangan sebut orang luar ya. Ha, lidah sendiri boleh tergigit. Ini kan pula orang lain. Ya, itu bukan imahnya lah. Ya, terima kasih. Sama. Okay, terima kasih, Prof. Satu apa uh, panggil apa? penerangan yang panjang lebar. Saya suka dengan apa uh, yang Prof sebut perpaduan dalam keluarga tu dulu. Sebab apa kita tengok sekarang? Okay, kalau kita tengok sekarang lah. Okay, sekarang dah terdedah dengan dunia teknologi kan? Masing-masing ada phone sendiri. Okay, maklumlah. Pelajar-pelajar phone, iPhone sekarang ni Prof. Kita pakai cat sini je. Tapi <laughs> bila berkenaan dengan intra keluarga ni, kita tengok bila sekali waktu raya, mereka kesibuk dengan phone. So macam mana nak perpaduan dalam keluarga tu sendiri kan? Dalam keluarga sendiri pun dah tak ada sebenarnya Kalau kita nak cakap luar daripada tu Fikir-fikirlah macam mana Betul apa yang Prof cakap tu saya sokong sangat-sangat lah Balik-balik okay, kita buat hal ke diri yang Dalam dalam bilik, itu stay dalam bilik Sedara mara kita datang, sepupu kita datang Mak sedara kita datang, ayah sedara kita duduk dalam bilik okay? uh, Bila uh, mak sedara tanya di mana kak, uh, kakak, kak Long, kak Cik mana uh, uh, Mak ayah ada dalam bilik buat apa? Uh, tidur pada bukan tidur tengah whatsapp main apa PUBG dan sebagainya game kan. So dah tak ada. Kat situ dah tak ada perpaduan dalam keluarga. Macam mana kita nak cakap pasal perpaduan di kalangan bangsa. Di kalangan kaum lain kan. Ha. Alright. So mungkin kita kena tengok baliklah. Tengok balik cara kita macam mana sebenarnya. Adakah ianya datang daripada kita ataupun datang daripada orang lain? Sebenarnya datang daripada diri kita sendiri. Saya setuju sangat-sangat dengan pendapat prof tu lah. Okay? Sebabnya Orang lain tak akan membenci kita Kalau kita tegur betul-betul Rapat betul-betul Tanya khabar macam mana Berdasarkan kebaikan yang kita ada Saya rasa itu tak menjadi satu masalah, satu masalah Untuk kita membentuk perpaduan di antara kita Sebab kawan-kawan saya pun ada juga Di kalangan orang India Masa saya bekerja dulu Ada India, ada India, ada China okay, Bekerja satu company tak ada masalah sebenarnya sebenarnya. Alright? Mereka tak membenci pun satu sama lain Cuma macam mana kita nak beradaptasi Dengan keadaan sekeliling. Ah tu bagi lah, Okey. Alright. Jadi kena ingatlah apa yang Prof bagi tahu, hutangnya datang daripada diri kita sendiri. Satu lagi saya saya suka apa yang Prof sebut adalah uh, status WhatsApp. Ah, sekarang ni memang itulah tempat luahan. Okey, WhatsApp menjadi tempat luahan. Ah, ini aku tak makan, ah, ini aku separuh, Oh, dia ni benci. Ah, kau tak suka aku sudahlah. Dia tak sebut siapa-siapa nama tapi dia bagi macam tu. Lalas sekali dia akan tension tau, Sebab apa? Yang dituju aku tak peduli pun apa yang Lain -lain, dia cakap. Lalas dia tension dia akan jadi depression seterusnya. <laughs> Itu banyak yang berlaku. Kalau kalau berada kadang sekarang pun saya pun setuju sangat-sangatlah. Okey. Uh, asalnya daripada diri student sendiri. Jadi pelajar sendiri. Okey. Right. Okey, prof. Uh, kalau kita tengok sekarang uh, kita ada dalam negara kita berbagai bangsa. Mungkin ada keadaan Cina, India, kemudian ada lagi uh, orang asli, ada lagi Iban, Kadayu, dan sebagainya okey yang mana akan mewujudkan perbezaan budaya of course bila kita sebut India dia ada budaya dia macam mana uh, Cina ada budaya dia macam mana kemudian Melayu pun ada budaya dia so macam mana perbezaan ni okey perbezaan budaya ni boleh menyumbang kepada perpaduan dari segi uh, untuk mewujud kepaduan negara kita lah boleh boleh okey baik sikit. kalau dalam aspek perbezaan budaya kan saya nampak benda ni dari aspek yang positif. Kalau anda lihat ya, kalau kita semua sama, kita tidak akan menghargai atau lebih, ya, le lebih untuk mengenali orang lain. Sebab kita semua sama, tidak ada perbezaan. Yang sebenarnya menarik kita ialah perbezaan yang ada. Variasi dan kepelbagaian ini sebenarnya kekuatan kita. Ya, kalau orang ingin mengenali saya, dia kena mengenali mengikut kebudaya budaya saya, ada kepelbagaian saya ada. Ya, itu sebenarnya kita tertarik kepada orang yang berbeza dengan kita, bukan orang yang sama dengan kita pada lazimnya. Ya, itu fitrah manusia sebenarnya. Jadi kepelbagaian yang ada di Malaysia sebenarnya kekuatan kita. Kalau tak ada kepelbagaian, Malaysia tak akan dikenali sebagai truly Asia. Truly Asia sebab kita kepelbagaian kita tinggi. Dan, dan kalau kita kata itulah cabaran untuk mewujudkan perpaduan, saya bangkang 100% ya. Sebab kalau anda lihat, waktu kita berjuang untuk kemerdekaan negara, waktu tu lagilah nampak polarisasi itu agak ketara. Maknanya polarisasi ini perpecahan antara kaum tu nampak lagi ketara. Orang India nampak terlalu India di ladangnya. Orang Cina nampak Cina di bandar. Orang Melayu nampak Melayunya di kampung. Tetapi mereka semua bersatu padu. Ya, di bawah satu parti yang dipanggil Parti Perikatan ketika itu. Dan mereka menang pilihan raya ketika itu. 1955, 27 Julai itu kan. Pilihan raya Majlis Perundangan Persekutuan. Akhirnya kita berjaya runding untuk kemerdekaan negara. Dan kita capai kemerdekaan. Ini kan pula 1957 sekarang 2024. Dah berapa tahunnya dah lebih 67 tahun sekarang ni, takkan kita kata sekarang perbezaan itu menjadi satu cabaran, perbezaan itu menjadi satu masalah. Sekarang saya tak nampak perbezaan besar pun. Kawan-kawan saya pun banyak pakai pakaian macam saya sekarang. Kalau untuk maklumat anda kan, ya, setakat manalah perpaduan kita, tu sebenarnya zaman yang tak ada telefon ni lebih bahagia sebenarnya. Bukanlah telefon tu tidak membahagia kita, yang tak membahagia kita tu manusia. Ya, saya kalau orang kata, telefon bimbit membawa keburukan ke, TV membawa, tak adanya telefon bimbit membawa keburukan yang membawa keburukan tu manusia. Kita yang menggunakan telefon bimbit. Tak adalah telefon bimbit tu datang lompat ke tangan kita gunakan laku. Tak ada. Kita yang ambil telefon bimbit tu kita yang tekan betul tak? Ha, jadi zaman saya, kalau untuk makluman anda, zaman saya kahwin, saya cetak lebih kurang seribu kad kahwin. Ya, undangan perkahwinan. Daripada seribu, empat ratus semua untuk kawan saya. Empat ratus kad jemputan kawan saya, ya, ya turun kawan saya yang Melayu, jangan sebut dah seratus orang, yang pakai-pakai tradisional. Pakai sari, pakai panjabi suit, pakai macam ni. Ketika itu saya tak nampak pun sebab kita, saya memang jenis yang bersatu padu. Dan kawan-kawan saya pun jenis yang bersatu padu. Dan kita memang jenis yang macam tu. Sebab kita bercakap dengan orang. Yang paling pentingnya mesti kena berkomunikasi. Ini ya, sama ada komunikasi itu surat ke macam mana ke. Zaman dulu sahabat penas siap surat lagi. Kawan balik kampung, hantar surat ke kampung. Baru tak jumpa seminggu je pun. Ya, bukannya dua tahun ke tak ada. Ya, sekarang mak bapak tak jumpa dua tahun pun tak kisah kita kan. Ya, jadi kita kena tengok. Bagi saya kepelbagaian itu ialah kekuatan kita. Variasi kita ialah kekuatan kita. Dan itu sebenarnya menjadi kita punya bagi saya yang kekayaan negara kita, kazanah negara kita. Dalam konteks tersebut, ya, macam macam kita kena bangga dengan budaya yang kita ada. Saya memang pakai tradisional 17 tahun bekerja, pakaian kerja saya memang Indian, ya, pakaian orang India tradisional. Saya memang pakai begini ke mana-mana majlis, termasuk ceramah hari ini bukan datang ke UiTM je nak pakai cantik-cantik. Pakai ini lebih cantik lah. Tapi selalunya pakai saya memang cantik. Memang cantik. Itu ialah keyakinan diri saya. Memang saya pakai tradisional. Itu memang gaya saya. Dan tak ada orang pun kata, Dr. Rahman kenapa pakai macam orang tradisional? Kenapa tak pakai baju formal? Kenapa tak pakai blazer? Kenapa tak pakai tie? Tak ada orang pun tanya saya. Selagi pakaian itu menepati ciri-ciri kebudayaan kebangsaan, masih lagi pakaian itu kemas, menepati ya, tata tertik pemakaian kita, saya rasa tak ada masalah untuk kita. Dan kepelbagaian itu sebenarnya boleh menjadi kekuatan kita. Kita kalau tengok tema Bollywood, kalah saya. Orang lagi lagi pandai pandai memakai. Ya, lagi pula mereka ni saya tengok pandai memakai, pandai berhias. Yang saya tak pernah pakai pun pakai dia orang pakai. Lagi cantik. Maknanya orang Malaysia memang tahu semua benda. Ya, di mana ada kemahuan di situ adalah jalan sebenarnya. Ya, cuma kita kena mengenali budaya yang lebih baik. Saya orang kampung ya, orang Felda. Ketika saya di Felda, jiran saya semua orang Melayu. Kalau tengok bila jiran Melayu, budaya kita orang macam ni. Budayanya bila raya, satu, dua, tiga, empat sebelah sini, sini satu, dua, tiga, empat, semua jiran akan beri kuih raya kepada rumah kita. Sebab so, kita satu-satunya rumah India dekat situ. Keluarga Melayu 500, India dalam uh, keluarga India lebih kurang dalam 28, Cina dalam lebih kurang 10. Dalam satu kampung, ya, Felda Palong 1, Gemas Negeri Sembilan. Ya, tadi saya silap kelang tu ya saya anak watan negeri sembilan ni ya, anak jati ya negeri itu penting sebab saya saya sebenarnya daripada keturunan adat pepatih kan Minangkabau tu. Walau bukan orang Melayu lah. Tapi menetap di Negeri Sembilan. jadi kalau anda lihat, itu yang berlaku. Memang tak perlu disebut. Raya je mesti semua tu akan sampai. Dan dia akan bagi kebela rendang, semua bagi. Tak adalah bagi daging pun. Sedangkan kampung. Lagi kita nampak budaya, memang tak, tak, ada, tak pernah orang bagi daging. Orang mesti bagi ayam. Dia tahu kita tak boleh makan daging. Sama juga bila di Pawali, jangan sebut rumah dekat rumah saya di Pauli dia tahu ayam tu memang kita beli ayam sembelih sebab kita orang kampung. Kita dah tahu semua budaya dan kita pun tak makan benda-benda haram. Jadi bila macam tu rumah saya penuh dengan orang Melayu. Sebab so, kawan saya kita semua Melaka, kawan, kawan sekolah semua Melayu. Turun 60 orang makan puri, makan tose. Kita dekat kitchen non stop masak. Yalah datang sekali 60 orang. So, seorang buat satu puri dapur tu bukan jadi 60 dapur. Dapur tu dekat 2 3 je boleh buat kan. Jadi nampak budaya tu. Itu yang nampak kepelbagaian itu sebenarnya adalah kekuatan kita. Sekarang pani puri, saya pun tak makan. Saya tengok pani puri, semua orang makan pani puri. Apa benda pani puri pun orang tak tahu kan? Ada kalau tengok, tengok dekat bahagian KL, kawan kata, oh, saya suka pani puri. Saya kata, aku tak makan pani puri. Saya suka capati. Siapa yang pembeli capati yang utama sekarang? Ha, cuba tengok siapa. Siapa yang makan tosin? Pergi kedai mamak, siapa yang makan catni? Ha, semua kita. Sebab makanan itu sebenarnya pun menyatu padukan kita sebenarnya. Kalau dekat rumah saya, sambal tumis belacan, Masak rendang, masak lemak. Kita orang semua pandai masak. Memang kampung, kita orang semua pandai masak. Ha, jadi dekat rumah saya jangan sebutlah kuih tiram, lidah buah itu kuih biasa. Di Pawali pun ada. Jangan tanya waktu raya, di Pawali ada. Ha, sekarang musim di Pawali, fakulti saya akan minta dah. Dr. Rama mana muruku? Ha, jadi saya siang malam habis kerja, kena buat muruku nak bawa untuk diorang. Dia siang, siang malam. Balik kerja pukul 5-6, lepas tu duduk buat muruku, bawa tiap-tiap orang. Walaupun penat, tapi kita adalah kepuasan hati. Sebab kepelbagaian itu telah diraihkan. Ya, akhirnya kita bersatu padu. Saya nampak kepelbagaian itu sebenarnya kekuatan kita. Sebab kepelbagaian lah Malaysia ni orang kata heaven of food. Malaysia memang syurga makanan lah kan. Ha, bangi tu jangan sebut lah memang syurga segala makanan. Turun kat sini makan sana, makan situ makan. Majlis kita cubalah tengok. Kalau majlis kita kalau tak makan itu bukan majlis orang Malaysia. Dan makan kalau buat bengkel lima kali makan kan kita. Kita memang kaki makan dan kaki minum. Bukan kaki minum tu minum marak. So kita sarapan sekali. Minum pagi. Makan tengah hari. Minum petang. Makan malam. Makan minum, minum malam. Minum lewat malam ada lagi. Kukul belas tengah malam. Kalau itu siapa tu kan? Semua kita ada. Jadi kita main kaki minum 3-4 kali satu hari. Lepas tu kalau masuk, jom pergi minum. Ha, nah, boleh jom. Sekali lagi. Jom pergi minum. Pergi lagi. Bila-bila pun kita boleh minum. Malaysia memang boleh. Malaysia boleh. So kita memang boleh. Nak menunjukkan bahawa Ha, mana mana pun kita boleh buat. Nampak tak? Ha, itu antara yang saya nampak kepelbagaian itu sangatlah penting untuk kita dan itulah kekuatan kita. Kalau hari ini saya dengan Tuan Nazrul boleh duduk bersama berbicara isu perpaduan rukun negara, itulah antara lambang atau indikator perpaduan sebenarnya. Ya, kita boleh duduk bersama, saya boleh bercakap bahasa Melayu. Orang selalu tanya Dr. Rama, "Macam mana boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik?" Saya orang Malaysia. Itu jawapan saya. Dia orang akan terkejutlah. Ada terkesima terdiam adalah. Dia akan terkesima lah terdiam kan. Memang tersentap lah kan Sebab dia ingat jawapan saya lain oh, Saya sebenarnya belajar siang malam oh, Saya memang pergi tuition tak adanya Kenapa saya bercakap bahasa Melayu dengan baik Kerana saya orang Malaysia Bahasa Melayu lah bahasa kebangsaan saya Itu je Kalau saya tak boleh bercakap bahasa Melayu Saya tak layak jadi warga negara Itu je Dan kalau tengok buat video yang viral Sayalah orang yang menyarankan agar Orang yang tidak boleh berbahasa Melayu di bumi ini Harus dibuang negara Sayalah orang tersebut <tuk> Jadi kalau ada dalam kalangan anda yang tak boleh berbahasa Melayu, percubaan enam bulanlah. Lepas tu kena buang negara. <laughs> Sepatutnya, orang Malaysia mesti boleh berbahasa Melayu dengan baik. Kalau kita tidak boleh berbahasa Melayu dengan baik, kita tak layak jadi warga negara. Sebab syarat kita, mesti kita ni boleh berbahasa kebangsaan. Itu antara indikator penting. Silakan. Uh, Prof, ada tak undang-undang yang mengatakan wajib? atau pandai berbahasa Melayu dulu untuk negara kita ni. Dia undang -undang. senang je. Orang selalu kata tentang warga negara asing. Ukurannya begini, warga negara yang bukan warga negara nak mohon jadi warga negara. Bukan warga negara nak mohon jadi warga negara pun mesti fasih bahasa Melayu. Kalau orang lain yang tak pernah tahu bahasa Melayu nak jadi warga negara, dia kena pandai bahasa Melayu. Bukankah kita yang lahir sebagai warga negara Malaysia kena mahir berbahasa Melayu. Itu je ukurannya. Itu satu. Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan jelas menyatakan bahawa bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan negara dan bahasa rasmi negara. Maka semua orang mestilah boleh berbahasa Melayu dengan baik. Lagipun kita belajar dekat Malaysia kan? Kalau tak belajar dekat Malaysia pun apa salahnya? Kalau warga negara Malaysia memang kena cakap bahasa Melayu. Tak kisah doktor saya belajar dekat sekolah antarabangsa itu masalahnya. You belajar dekat sekolah antarabangsa ke, you tak pergi sekolah ke, itu masalah you. Tapi mesti boleh berbahasa Melayu. Eh, mudah je. Orang Bangla yang datang ke Malaysia, orang Nepal yang datang ke Malaysia, tiga bulan boleh berbahasa Melayu. Kita 20 tahun dekat bumi Malaysia, tak boleh bercakap bahasa Melayu. Memalukan betul kan? Kenalah bercakap bahasa Melayu, betul tak Nabil? Ha, kalau penyu tu saya rasa bila kita ajar bahasa Melayu dekat rantau abang tu mungkin dah bercakap bahasa Melayu dah. Ya, ini kan kita ya. Ha, kena tengoklah begitu. Tak analogi dia lah ya. Okey keketua ni uh, prof itulah boleh kita cakap uh, kan kalau kita tengok macam prof ni berasal daripada felda di mana felda kalau kita tengok memang dia punya keakraban eh jiran, jiran tetangga tak kisah maknanya bila kau dah jadi jiran aku tak ada lagi kaum kau India ke kau Cina ke Melayu ke tak ada sebab kita bersatu padu sebab saya pun berasa di kalangan bukan felda tapi saya fe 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 lah, kawasan Kod, ha, lebih kurang. Felda dengan Fekra dia ada satu ha, di bawah government juga lah dulu untuk mewujudkan kawasan perkampungan. Eh. Okay. So kat situ kita akan ada lah beberapa bangsa Melayu, Cina, India. So kita tak peduli kau India ke, kau Melayu ke, kau Cina ke tak ada. Ha, yang penting kalau ada apa-apa jamuan apa semua kita ketolong. Ha, saya setuju sangat-sangat sebenarnya. Sebenarnya itu akan sebenarnya boleh meningkatkan apa, -apa ini, perpaduan di antara kaum lah. Okey, cumanya sekarang ni kita berbeza sebab engkau engkau, aku aku. Ha. sebab itulah menjadi permasalahan utama ditambah lagi dengan batu api batu api yang ada. Ha. sekarang lebih senang kalau kita tengok sosial media nak wujudkan satu fitnah. Okey, sekejap je saja. Okey, bangsa ni a uh, memainkan apa menjadi menjadi apa satu satu tempat lah kalau kita tengok sosial media ni untuk mewujudkan perpaduan ni nak memecahkan perpaduan. Alright. Okey. Okey, uh, saya suka lagi bila kita bercakap pasal perpaduan ni dia ada cabaran okey bila bercakap perpaduan ni dia ada cabaran tersendiri. okey sebab kita berbeza uh, budaya berbeza agama berbeza bangsa okey akan ada cabaran lah cabaran daripada apa cabaran mungkin daripada diri kita sendiri cabaran daripada daripada government ke ataupun kerajaan macam mana nak butuhkan perpaduan kan okey alright saya nak tanya pendapat prof lah okey cabaran yang dihadapi uh, di Malaysia sendirilah okey cabaran yang prof rasa uh, terlalu sukar lah untuk kita mewujudkan padua ni apa dia sebenarnya um, yang saya nampak sekarang yang paling utama ialah cara kita berfikir ya mentaliti ni kena ubah bila ada seorang India dengan Melayu tu bergaduh kenapa kita nak kata India dan Melayu bergaduh kenapa tak kata dua orang sedang bergaduh itu je isu dia kenapa nak kita kenapa nak pelabelan mengikut bangsa tu ada kat situ hmm. dekat sekolah pun kita nampak bila ada je bangsa yang berbeza ni ada masalah kenapa kita tak kata dua orang pelajar tu bergaduh Dua orang pelajar tu ada isu. Kita selalu tautkan dengan bangsa di situ. Kenapa pertautan bangsa tu penting? Bukankah yang kita kita boleh je kata dua orang tu sedang bergaduh? Perlu ke orang India dengan orang Melayu bergaduh? Orang Melayu dengan orang Cina bergaduh? Orang India dengan Cina bergaduh? Kenapa pelebelan bangsa tu timbul di situ? Itu antara masalah kita. Sebab kita dah banyak berakar, saya nampak berakar umbi kita dah memang lah ya. Memang betul-betul lah kita nak kata ini bangsa. Sebab kita banyak sangat ikut ciri macam tu. Saya rasa itu yang kita kena pecahkan sekarang. Yang itu tak boleh bagi saya. Tak boleh lagi kita tautkan orang ni ikut bangsa. Atau tiba-tiba nak kata negeri. Itu pun tak boleh juga lah. Ya, perpaduan juga melibatkan perpaduan wilayah. Ya, kena ingat. Nah, ha, ini kawan-kawan dekat sini banyak. Bila universiti dia ada. Ini Kelantan ni. Ini Terengganu. Ini Sabahan. Ini Sarawak Kian. Ha, Johor, Selangor ni tak ada. So Johor, Selangor ni tak ada tak nampak. Yang selalu nampak tu ialah Kelantan, Terengganu, Sabah, Sarawak. Betul nampak. Tapi bukan perpaduan mereka tu lebih baik. Sebabnya kita jadikan teladan, kita jadikan suri teladan bukannya kutuk mereka. Kalau kita tak mampu bersatu padu, kita yang kena rasa malu. Ini kita pula kata, ini orang Kelantan macam ni. Sekatilah kan aku lah saya bersatu padu itu bukan masalah saya pun. Ya. Jadi anda kena ingat bagi saya, perpaduan ni bukan setakat perpaduan dalam kaum, antara kaum, perpaduan wilayah juga penting. Jadi memang kita kena ada perpaduan dalam negeri kita. Tapi janganlah perpaduan itu sehingga kita bawa, oh kita nak kawan Kelantan je, kita nak kawan Terengganu je, kita nak kawan dengan orang Johor je ya. Tak boleh negeri sembilan je tak ada. Ya, kita kena bersahabat dengan semua orang. Ya, kita kena ingat. Dalam hidup ni macam itulah. Ya terasa tu terasa ya. Saya jarang sangat bercakap secara berlapik. Saya bercakap memang orang terasa. Sebila so, terasa baru bertaubat kan. Ya, kalau bercakap berlapik-berlapik tak adalah orang bertaubat kan. Ha, bercakap berkias-berkias aja tak faham kenapa lah dia cakap kan. Ya sekurangnya bila terasa hari ni lepas ni nampaknya ada perubahan lah. Ya dalam konteks tersebut cabaran pertama ialah yang macam saya kata pemikiran tu kena ubah. Ya, janganlah tiba-tiba, oh hari ini kita punya panel, oh macam ni, Boleh je sebut panel tu orang India, tapi janganlah buat pelabelan itu tak penting. Ya, pelabelan itu tidak boleh bagi saya. Dan seterusnya cabaran lain ialah cabaran keluarga. Keluarga menjadi cabaran besar lah, melentur buluh biarlah dari rebung. Nak melentur macam mana, anak-anak ditinggalkan je kat rumah sekarang ni. Ibu eh, bapa bekerja, anak-anak pergi sekolah, balik rumah tinggal seorang je. Itu pengabaian kanak-kanak ya, tak boleh buat macam tu. Doktor mak ibu saya tinggalkan saya. Sekarang sudah tua, tak boleh buka kanak-kanak pun. Kanak-kanak bawah 18 tahun. Ada yang bawah 18 tahun lagi ke kat sini? Nabi bawah 18 ke? Bukan 21 lah tadi ke? Kan? Ha, kalau bawah 18 tahun bawah kanak-kanak. Ha, itu kalau ditinggalkan pengabaian kanak-kanak. Kalau you all tak adanya pengabaian ya. Jadi jangan nak lebih-lebih ya, kata saya diabaikan. Diabaikan kekasih mungkin. Bukan-bukannya pengabaian ibu bapa. Tak wujud. Jadi di situ bagi saya keluarga menjadi isu besar lah. Kenapa? Bila kita membesarkan anak-anak kita kena bagi tahu. Ha, ini negara kita, kita kena bersatu padu. Macam anak-anak saya belajar dekat sekolah Tamil. Tapi walaupun belajar di sekolah Tamil, anak-anak saya mesti bercakap bahasa Melayu dengan baik. Itu penting. Bendera Malaysia dia tahu. Bendera Malaysia nak bawa mana-mana saya tak boleh nampak dekat tangga, saya tak boleh nampak bendera tu jatuh mana-mana. Memang siaplah dia orang pijak-pijak nanti. Ya, di orang tu bijak bukan bendera tu kan bijak. Bagi saya bendera tu dia ada ya, penghormatannya tinggi di situ. Lagu negaraku tak boleh menyanyi suka hati. Nak nyanyi lagu, lagu negaraku berdiri betul-betul. Tak boleh main-main. Ya, semangat tu penting. Sebab ini negara kita. Jadi keluarga cabaran penting. Ya, cabaran penting yang kita kena fikirkan dan kita kena tangani. Kenapa? Keluarga sekarang bahasa Melayu pun mereka tak pentingkan. Ya, dulu ibu bapa, ya, ibu ayah sekarang mami daddy dah keluar dah. Bukan setakat dalam keluarga India, keluarga Melayu pun mami daddy kan. Ya, tak jadinya ibu bapa lah ya. Kena ingat, we kita kena ingat bibirnya Melayu, lidahnya barat. Ya, lompatlah dari bumi ke langit, keturunan kulit sawo matang tu takkan berubah. Cakaplah bahasa Inggeris. Doktor saya boleh cakap macam orang native speaker. Cakaplah macam mana pun, keturunan Melayu Keluarga Sumatera, rumpur Nusantara itu tidak akan berubah. Kulit sawah-sawah mata itu tak akan berubah. Anda kahwin dengan orang British pun, anda masih keturunan Melayu. Yang akan nanti berubah tu perkahwinan campur tu lepas tu baru keturunan tu berubah sedikit. Tapi keturunan kita tetap kekal. di situ kenalah ya, kena lihat realitinya. realitinya itu. Dan keluarga kena menjadi suri teladan yang baik. Lah, ya. Tuah yang disembah, junjung yang dipanjat kata orang. Jadi pemimpin yang baik. Ya, pemimpin ni juga satu cabaran besar ya. Satu keluarga pemimpin Satu lagi sekolah Sekolah juga menjadi cabaran penting Contoh rukun negara Kita dari sekolah rendah kan Ada rukun negara, sekolah menengah ada rukun negara Adakah rukun negara ni untuk murid-murid sekolah je ke? Sekarang baru nampak kerajaan madani ni Barulah rukun negara jadi amalan Semua majlis ada rukun negara Selama ni dekat universiti Rukun negara tak pernah kita tengok Dekat mana rukun negaranya mana-mana majlis tak ada rukun negara. Mana-mana jabatan kerajaan pun tak mulakan dengan rukun negara sebelum ini. Pihak swasta lagi lah tak ada kaitan dengan rukun negara. Tapi sekarang nampak semangat rukun negara tu ada. Sekolah juga memainkan peranan yang penting dalam menyemai perpaduan sebenarnya. Ya, sekolah menjadi tonggak penting. Sekarang banyak juga isu-isu yang timbul pada peringkat sekolahnya. Ya, dalam aspek bila puasa ada isu. Ya, bila puasa, dua-dua ada isu. Orang berpuasa pun tak dapat tempat yang sepatutnya. Yang tak berpuasa pula katanya dekat diletakkan dekat kawasan situlah bilik tak tentulah, tak bagi makanlah. Kalau kita berpuasa ni kita diduga. Kalau kita diduga, terimalah dugaan itu. Kenapa pula kita nak menghalau orang lain nak makan? Betul. Betul? Betul. Senang je kalau kita nak berpuasa, kita demi keimanan kita, ketakuan kita kenalah diuji. Kalau dah puasa 24 jam tidur, apa tujuan berpuasa macam tu? Kalau berpuasa, mestilah lebih banyak kita tengok dugaan depan mata. Semua ayam goreng, ayam kicap, semua ada. Tapi demi pencipta, saya tak bah. Barulah keimanan itu tinggi. Kalau tak diuji, macam mana kita nak naik satu tangga lebih tinggi? Itulah konsep ya, kita punya keimanan. Kena diuji. Baru betul, ya. ini tak. Puasa je kurung dekat bilik. Tak bolehlah macam tu. Lepas tu alang orang lain makan. Tak boleh. Ya. Kita tak boleh macam tu bagi saya. Macam saya juga. Ya, macam kawan-kawan saya kata, ramah tak apa kalau saya nak makan daging. Saya kata makanlah, saya tak ada isu. Selagi you tak letak daging tu dekat pinggan saya, you boleh makan. Hmm. Saya tak ada isu sebab ada makanan yang saya, saya boleh makan tapi saya tak makan pun. Tapi anda nak makan, anda makan. Saya tak makan pizza, anda makan pizza. Tapi boleh makan semeja, betul tak? Hmm. Tadi isu begitu juga. Kalau anda nak makan daging ayam, saya ada eh, daging lembu, saya tak ada masalah sebenarnya. Saya jenis macam tu. Bagi saya, saya tidak menghalang kebebasan orang di situ. Selagi bagi dia benda tu tak haram, dia nak makan, biar dia makan. Itu masalah dia. Ya, kalau kita tak selesa, kita yang sepatutnya tahu apa batasan kita. Bukan kita yang pergi kutuk dia, halang kebebasan dia. Itu bukanlah ya, apa yang sepatutnya kita buat. Ya. Jadi lebih rasional lah. Kan kita nak hidup bahagia, kita sibuk pasal orang lain ini kenapa? Asyik sibuk pasal hidup orang lain. Hidup kita terkial-kial, tak boleh ya. Kena tengok hidup kita itu lagi penting bagi saya. Ya, jadi cabaran yang utama lagi ialah pemimpin. Ya, Tuan Nabil yang mulia sebagai YDP, ya sebagai pemimpin cabaran lebih penting. Ya, pemimpin ini kena jadi umpama kayu besar di tengah padang, tempat bernaung kepanasan, tempat berlindung kehujanan, uratnya tempat bersila, batangnya tempat bersandar. Maknanya pemimpin yang boleh diharapkan. Apa maksud? kita ni kena jadi satu contoh yang baik bila orang lihat kita orang tahu. Tadi saya nampak banyak perwatakan baik tentang Nabi. Ya, ramah mesra dengan kita, boleh bercakap dengan baik. Dalam lima minit je jadi kawan baik dah. Ha, buat kawan baik, boleh kacau saya lagi sampai tahap tu. Ya, tak ada masalah sebenarnya. Sebab bukannya kita dalam negara yang ada perbezaan yang ketara dari segi status dan sebagainya. Ya, status duniawi je sebenarnya. Mati pun mati sebagai ramah je. Doktor, prof tu, gelaran tu saya kena tinggalkan juga. Mati sebagai ramah. Jadi sentiasa ingat ya, ikut resmi padi, semakin berisi, semakin tunduk. Jangan ikut resmi, lalang. Sepanjang ceramah saya di seluruh Malaysia yang saya pernah pergi, bukan anda saja, guru-guru bahasa Melayu pun sebut peribahasa ni salah. Ikut resmi padi, semakin berisi, semakin tunduk. Jangan ikut resmi, semua lalang. Orang Melayu tanam padi. Orang Melayu tanam lalang ke? Itu satu. Kedua, kan ikut resmi padi semakin berisi semakin tunduk. Ikut resmi lalang semakin apa, semakin apa. Ada semakin apa? Suka hati dia sebut lalang. Lalang tu macam peribahasa moden. Kenapa kau jangan jadi lalang lah. Kenapa lalang? Tak ada pendirian. Angin tiup sini ke sini. Oh, Dr. Ramaz masuk? So. Ya, betul-betul, Dr. Tuan Azul masuk? So. Betul-betul, Tuan. Sini balik. Betul-betul, oh, ah, ha, Itu orang kata lalang tu. Tak ada pendirian. Peribahasa sebenarnya ialah ikut resmi padi semakin berisi semakin tunduk. Orang berilmu semakin berisi semakin berbudi pekerti. Jangan ikut resmi jagung. Semakin berisi semakin tegak. Pokok jagung ni makin berisi dia makin tegak. Jangan jadi makin bongkak apabila berilmu. Itu maknanya ya tuanku peribahasa putung alanggang kan. Ingat tak peribahasa malu ber, ini, malu bertanya peribahasa ni dua, dua baris lah ya. Baris pertama apa? Malu berkayu perahu hanyut. Malu bertanya sesat jalan. Tak pernah dengar kan? Saya pun dihilangkan satu baris ni dalam sejarah bila orang ajar. Sama juga peribahasa harimau mati meninggalkan belang. Peribahasa ni tiga baris. Itu pun hilang dalam sejarah kita. Harimau mati meninggalkan belang. Gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Sebesar-besar gajah tu boleh hilang dalam budaya kita. Malaysia boleh. Di situ kan. Kenapa? Sebab so, ini antara budaya yang saya kata sangat penting untuk kita. Sebab so, budaya ini sebenarnya membentuk perpaduan. So, saya kata sebagai pemimpin, ini semua ciri-ciri kita. Ya, ciri-ciri orang-orang kita ni memang sentiasa dia memang ada unsur-unsur kiasan. Ya, unsur-unsur yang kita nampak, unsur-unsur perumpamaan, bidalan, peribahasa yang orang lain tak ada. Kita memang ada. Jadi kena guna kalau semua tu, ya barulah nampaknya cantik. Ya dalam konteks tersebut, cabaran kita juga ialah cabaran pemimpin. Dalam membentuk perpaduan, pemimpin sepatutnya menyemai perpaduan dan menerapkan nilai-nilai perpaduan. Sebagai pemimpin, janganlah kita yang wujudkan satu kumpulan untuk ya memecah belahkan perpaduan, mengganggu gugat perpaduan. Ini ya, ada satu geng pula kan, kumpulan. Kumpulan anti perpaduan, tak boleh. Ya, maknanya kita tak lazimnya kita tak menentang depan-depan tapi kita ada satu kumpulan yang kita cipta untuk menentang ya, kumpulan yang lebih mendapat undian majority. Sebagai pemimpin kita boleh bersaing, kita boleh berjuang tapi pastikan menggunakan landasan atau wahana yang betul. Ya, bukanlah dengan cara yang salah. Ya, Asyik-asyik sebagai pemimpin letak status. Wah, ha, program Presiden Sekretariat Rukun Negara. Tapi kami yang kena kerja. Tak bolehlah macam tu ya. Tak patut. Apa salahnya kita membantu? Bukankah manusia dilahirkan untuk bekerja? Kita dilahirkan untuk bekerja jadi secara logik akalnya mestilah kita bekerja. Dan kita kena bekerja, bekerja dan bekerja. Sehingga bila doktor sehingga matilah. Sebab kita memang dilahirkan untuk bekerja kan? Jadi sehingga mati kita kena bekerja. Doktor kalau saya mati ketika bekerja, mati syahirlah tu. Apa salahnya? Mati ketika berjihad dapat syurga kan? Walaupun banyak dosa, tiba-tiba mati ketika bekerja buat untuk progres sekitar negara, termati ke tak apalah. Jadi kalau kita ditakdirkan, itulah betul tak? Ah, ha, tapi kena ingat, ya, pemimpin kena jadi pemimpin yang adil, pemimpin yang baik, pemimpin yang boleh diharapkan, matahari itu lembah dan langit sama diterangi. Ya, itu maksudnya. Okey, terima kasih. Okey, okay, kalau kita tengok tadi, apa? yang pertama sekali jangan label-label kan? Uh, dua orang uh, bergaduh kita dah boleh apa Melayu India ataupun Melayu Cina ataupun India Cina. So salah satu faktornya macam itulah. Ha uh, okey. So faktor label-label ni sebenarnya akan mewujudkan perpecahan. Sebab apa? Uh, kalau kita tengok uh, mungkin uh, kita punya sifat okay. bagi saya sifat dia mungkin akan kita nak mempertahankan hak kita Contohnya Melayu, oh, oh ini mesti dah India yang bawa masalah dulu uh, Kalau Cina, oh mesti Cina buat masalah ha, oh, Ni kalau uh, dari side, mungkin side Cina, oh ni mesti Melayu yang buat masalah dulu So perlabelan lah tu sebenarnya kalau kita tengok mungkin akan menyebabkan berlakunya perpecahan Tak ada lagi perpaduan kan? okay. Kemudian yang kedua apa kita tengok lagi uh, Keluarga sendiri So daripada keluarga sendiri, kalau kita tak didik mungkin Adik-adik uh, kita ke Mungkin awak dah nanti dah kahwin apa semua Dah ada anak anak kita kita tak jaga. Ah ha, seperti yang uh, Prof. nama beritahu. Kita tak didik anak kita tu supaya mewujudkan satu uh, perpaduan tentera negara ni mewujudkan sifat kenegaraan. Okay. sifat kenegaraan. Contoh tengok bendera pun ala, bendera jatuh tengok aja kan tak suruh anak ambil. Okay. kemudian mungkin ada yang melibatkan pemimpin-pemimpin negara lain kita mencemuh dan sebagainya kan. Itu melibatkan uh, sifat kenegaraan anak ataupun manusia ni uh, biasanya kalau budak-budak kecil ni dia uh, apa seperti kain putih kan. Kalau kita tak didik dia confirm dia akan, tak akan tahu. Ha, sebab itu peranan uh, dalam keluarga tu penting jugalah. Alright. So satu uh, panggil apa satu ulasan yang baiklah daripada prof. Okey supaya kita ingat. Okey bab kita sekarang ni belajar lagi kita tak paham. Nanti kita dah kahwin ada anak bila dah uh, sekarang kalau masa hadapan nanti kita tahu apa akan jadi. Ha, mungkin sosial media kita lebih aktif. Teknologi pun lebih canggih. Ha, kita tak tahu apa akan jadi kan. Alright. Okay. so kalau kalau tengoklah Prof baru-baru ni, saya suka tengok bukanlah bukan, bukan suka tengok TikTok tapi tertengok jugaklah. Tak <laughs> tengok. Akaun pun tak ada sebenarnya. <laughs> Alright. So tengok tu ada uh, banyak yang FYP lah. Okay. saya tukar lagu ni yang saya tengok yang FYP ni Zubir lah. Lagu dia tu kan. Macam-macam tu kan. Saya tengoklah mungkin salah satu faktor lah kan. Salah satu faktor oh, Oh sosial media ni mungkin boleh jadi satu tempat yang Mungkin dapat mengeratkan perpaduan lah okay, Di samping kalau Mungkin dia dah daripada kecil dia dah berkawan okay, So bila dia kecil dah berkawan Dah masuk dalam TikTok Barulah kita kat situ kita tengok komen Oh sebenarnya Bangsa ni tak ada apa-apa pun sebenarnya Bangsa ni tak ada apa-apa Kau cina ke, kau Melayu ke, kau India ke Sebenarnya tak ada memberi kesan apa-apa pun -apa. Yang penting Semangat dia tu Ataupun keakraban kita ni Bila dah kenal satu sama lain memang tak akan pecah. Marilah ke mana-mana dia punya masalah daripada pemimpin ke apa, -apa semua kalau dah dia dah kawan memang kau tak akan pecah. Okey boleh prof komen tak berkenaan dengan sosial media sekarang ni yang dapat mempengaruhi perpaduan tu. Baik. Dah sos kalau media sosial ni sebenarnya bukanlah media sosial ni satu benda yang negatif kita kena ingat. Ya, semua teknologi perkembangan yang ada pada masa ini semuanya demi kepentingan kita, demi kebaikan kita bersama. Cuma apabila penggunaan itu tidak mengikut Etika, tata cara, barulah menimbulnya masalah yang banyak. Macam lagu macam-macam tu, memang ada banyak saya nampak semua orang menyanyi kan. Kadang-kadang macam, maple, skat, ini semua istilah yang banyak kita belajar dalam masyarakat kita kan. Pergi kedai mamak, maple lah, kedai mapele. Kalau dalam budaya Indian, maple tu ialah mempelai lelaki. Mempelai lelaki. Kalau saya menantu pada orang, saya ni maple lah. Tapi kita semua yang orang india orang bangla yang bekerja dekat kedai mamak tu semua maple kedai maple ya? kalau maple sebenarnya ialah mempelai lelaki macam pula ialah saya katakan saya ada adik perempuan Ad, suami adik perempuan saya ialah macam saya itu macam lepas tu macam tu berkembang semua kawan-kawan pun macam-macam-macam itu indian pun, orang india pun tak ada pulakan begitu jadi macam pun berkembang. Kenapa tak perkataan itu berkembang memberikan makna yang baru? Adalah sinar baru dalam perkataan-perkataan tersebut. Macam kita lah aneh-aneh. Aneh tu abang lelaki. Tapi pergi mana-mana, dia muda ke apa benda ke semua aneh. aneh, aneh. Kita orang semua aneh. Macam itulah sebab dia lebih menunjukkan penghormatan kita pada orang lain. Dan isunya. Dalam sosial media saya nampak, dia berlaku dua-dua dua sosial media juga boleh memecahkan perpaduan sosial media medianya media sosial ini juga boleh mengutnya kita kata mengukuhkan perpaduan lah kalau dalam konteks memecah belakang perpaduan ini apabila kita melakukan sesuatu yang sebenarnya kita tak ada asas kita tak ada fakta tapi kita nak komen sekadar nak komen ya kita jadi itu itu, itu, itu orang dah mula kata jangan jadilah netizen jangan jadi neraka zen ada yang dah sebut kan apa neraka zen jangan cari dosa yang dapatnya, kalau nak tengok orang tu banyak sangat dia cakap, hanya petik satu je ayat dia. Lepas tu letak satu ayat tu, komen, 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 komen. Lepas tu sampai orang tu yang jadi sakit akhirnya. Bukankah kita berdosa? Ya, tanpa asas yang kukuh. Ya, satu lagi, kalau benda tu baik, barulah sebarkan. Dan baik tu pula, bila disebarkan, sebarkan dengan cara yang baik. Dan bila sebarkan tu pastikan tulis mesej yang patut. Bukan hantar je. Hantar je orang kata, kenapa hantar pasal ni? Orang boleh salah tafsir. Ya, kadang-kadang hantar satu tu kita tak tahu kenapa orang hantar mesej ni. Mesej itu positif, tapi hantar kepada akaun saya, saya dah lah ada masalah benda ni. Pastu hantar mesej macam tu terasa. Tak boleh ya. Jadi dalam pengguna media sosial ni, media sosial memang boleh digunakan untuk tujuan perpaduan yang lebih baik. Semua program yang boleh disebarkan dengan lebih baik. Banyak yang kita boleh tularkan. Banyak yang kita boleh sebenarnya sebar luaskan untuk tujuan perpaduan. Lah. Ya, sebenarnya media sosial ini banyak juga kita dapat kawan kan? Kawan dari pelbagai bangsa, pelbagai negara. Bagus sebenarnya. Tetapi dalam kita nak buat perkara tu kita kena tahu apa asas kita buat begitu. Memanglah oh doktor, saya sebenarnya menggunakan media sosial untuk apa? Saya nak cari kawan, carilah kawan yang betul. Itu penting. Oh doktor, saya sebenarnya ingin mempromosikan perpaduan. Buatlah betul-betul. Kita mempromosikan perpaduan, kita sendiri tak betul. Kata orangnya nak mempromosikan perpaduan tapi selalu dalam dia punya seorang je dia. Dia hanya seorang tapi dia mempromosikan perpaduan dalam hidup. Ini ya, adalah kelas seorang, di tempat kediaman seorang, tinggal seorang, tak nak kawan orang tapi marilah kita bersatu padu. Tak kena kan? Ha, tak, tak, tak tak kena. Ha, mesti kena tunjukkan kepimpinan itu betul-betul. Ya, dah satu lagi bila kita nak buat sesuatu pun pastinya satu lagi kita kongsikan paparan orang yang sebenarnya ada kuasa ya, jabatan perpaduan, dewan bahasa, motek ke ya, jabatan kesenian, kementerian pelancongan, kesenian dan kebudayaan. Mereka ke banyak buat program-program perpaduan. Ya, UIT yang buat program, -program perpaduan, sebarluaskan sebar program luaskan program-program tersebut. Akhirnya perkara-perkara tersebut boleh menyebar luaskan perpaduan. Satu lagi yang kita nampak ialah contohnya bagaimana ia boleh memecah belakang perpaduan. Saya kata penyebaran fitnah. Fakta-fakta yang tidak tepat ya ataupun meletakkan poster-poster yang tidak tepat ya ataupun me meletakkan mesej bersifat peribadi kepada orang awam yang boleh mengguris itu pun ada masalah manusia ni semua tak boleh percaya bila letak status macam tu saya ni kawan baik anda walaupun anda ada masalah dengan orang lain jangan letak status macam tu saya pun terasa ya tak boleh macam tu betul tak sebab kita kawan dia ha, jadi kena tengok perasaan orang Ya, apabila ada masalah sekurang-kurangnya jangan letak status dulu. Ya, ambil langkah untuk berdiam diri seketika. Sekurang-kurangnya 10 minit berdiam diri. Akhirnya kita tenang. Lepas tenang tu barulah kita fikir nak letak betul status ke tak. Hantar mesej ni dah type dah ni. Tunggulah 10 minit. Lepas 10 minit tak jadi dah. Malaslah macam tu. Cukuplah. Sekurang-kurangnya ada masalah boleh lerai begitu ya. Tu sangat penting. Jadi media sosial ni benda yang baik sebenarnya. Ya, kalau tak ada media sosial lagi susah kan sekarang. Anda jadi pempengaruh Banyak jadi influencer sekarang kan pempengaruh Anda jadi raja TikTok, ratu TikTok Macam mana jadinya Semua sebab media sosial, ya, media sosial. Dapat kawan baik ya, Status semua orang kita. Orang ni kat mana Orang ni ada kat rumah ke Pergi mana Semua kita tahu Lupa kelas hari ni pun Kelas hari ni Malasnya nak bangun Alamak hari ni ada kelas Lupa pula kan Kita yang bangun Dia malas nak bangun Kita bangun Kenapa? Ada statusnya tu Maksudnya media sosial banyak membantu kehidupan kita Memudah cara sebenarnya tapi gunakan dengan cara yang baik. Etika tu penting ya. Sekarang dah ada undang-undang tahu ya. Undang-undang kita senang. Apa-apa yang ada pada akaun anda dipaparkan pada akaun anda, kita anggap anda lah pembuatnya, anda yang sebenarnya menerbitkan semula perkara tersebut. Jadi orang boleh kena macam tu. Ini kes Malaysia kini. ya, dekat portal Malaysia kini, mana-mana orang pergi dia boleh buat ulasan, komen. Kan dia sebuah portal kan? Bila portal katakan you ada blog. Kalau anda ada blog, saya boleh masuk blog you, saya boleh tulis apa-apa. Jadi sekarang isu dia, Malaysia kini kata, so, uh, komen tu ialah berbaru fitnah. Akhirnya orang saman Malaysia kini sebab fitnah. Bila orang saman fitnah Malaysia kini pula, membela dirinya Malaysia kini kata, semua orang boleh komen dekat blog saya. Semua orang boleh komen dekat laman web saya. Tapi mahkamah akhirnya putuskan, apa-apa komen yang ada di situ, anda bertanggungjawab, kita anggap anda lah sebenarnya yang membuat ulasan tersebut. Kalau bukan anda buat, anda lah kena buktikan. Jadi katakan itu akaun Facebook anda, akaun TikTok anda, akaun Instagram anda, akaun Twitter anda. Kalau orang lain post apa-apa yang berlaku, kita akan anggap anda sebagai orang yang menerbitkannya, orang yang menyiarkannya, orang yang membuat ulasan tersebut. Orang akan saman kita dahulu. Jika anda kata bukan anda, anda yang kena buktikan siapa orang lain tersebut. Jadi agak sukar ya kena berhati-hati. Beban itu pada kita bukan mudah. Kalau setakat kita tahu orang tu siapa kan senang. Kalau kita tak tahu, macam mana anda nak buktikan? Ya, kalau kita sebab kita ada ada yang tanpa nama, akaun akaun tanpa nama. Kalau orang tu yang post dekat kita, ya, musnah hidup kita nanti ya, kena ingat. Ini kes Malaysia kini. Ya, jadi ada yang nak cipta blog lah semua benda kena berhati-hatilah ya. Jadi Malaysia sosial juga mempunyai implikasi undang-undang. Memang usaha nak bersatu padu. Semua kita buat akhirnya kena tengok juga ya, kesan pada diri kita. Ya, itu pun kena ambil kira lah ya. Okey. Uh, kalau macam tu Prof uh, Maksudnya uh, ada di bawah undang-undang yang mana uh, kalau dia saman? Kalau kita tengok, dia biasanya saman fitnah. Ini dia boleh saman di bawah akta fitnah, dia boleh saman fitnah. Tapi bila nak membuktikan kes, mereka menggunakan akta keterangan. Evidence Act. Akta keterangan 1950, section 114A. 114, capital A, ya, urut besar. Anda boleh google, boleh dapat. Di situ dia tulis. Ya, dia kata, dia buat anggapan fakta dalam penerbitan ya sekiranya akaun itu ialah nama kita so, ataupun nama samaran kita walaupun namanya bukan Nabil ke tapi namanya ialah Jejaka Tampan tapi semua orang tahu Jejaka Tampan itu ialah Nabil jadi memang dipaparkan di situ kita anggap Nabil yang telah membuat kenyataan tersebut dia yang telah memaparkan perkara tersebut ataupun yang anggapan kedua ialah katakan itu ialah wifi UITM atau wifi rumah you kita anggap wifi ni you yang guna maka you ataupun yang ketiga kita gunakan IP address atau MacBook address. Kan setiap peranti dia ada address yang sendiri, betul tak? Dia ada ciri-ciri unik dia. Kalau komputer kan dia ada IP address dia. Kalau MacBook dia ada MacBook address dia. Kita boleh trace. Um, ini telefon ni, oh Nabil punya. Oh Nabil lah yang buat sebab dia punya telefon. Kita anggap begitu. Oh Nabil kata hari tu bukan saya yang guna. NYDP saya yang guna. Ha, dia lah kena buktikan akhirnya. Maknanya beban tu pada kita dan bukan mudah nak buktikan perkara tersebut. Dan itu yang berlaku dalam Malaysia kini. Sebab orang luar boleh masuk buat ulasan dekat situ. Orang luar buat ulasan, saya mana tahu siapa yang buat ulasan tersebut betul tak. Betul. Tetapi mahkamah memutuskan selagi ulasan itu dalam portal Malaysia kini, maka Malaysia kini bertanggungjawab dalam kes tersebut. Implikasinya besar. Walaupun dia isu besar, tiba-tiba sekarang ni kita nampak, saya nampak pelajar ni agak agresif. Bercakap isu politik, ulas tentang isu politik, bercakap tentang isu artis dan sebagainya. Kalau saman fitnah ni, biasanya yang saman fitnah ni orang-orang yang reputasi besar lah. Kalau setakat saya orang jiran pun tak kenal, susahlah sikit. Sebab so, nak saman fitnah mestilah reputasi terjejas. Tapi kalau ahli politik cepat terjejas. Kalau artis cepat terjejas ya. Jadi berhati-hati di mana jua anda berada. Khususnya apabila anda mengularkan menggunakan pelantar-pelantar maya ni ya. Iaitu pelantar dalam talian. Kena berhati-hati ya. Itu undang-undang. Kalau saya ambilkan denda tu Prof. Biasa denda berapa? Dia bergantung pada takat mana jejasnya reputasi. dia kalau dia buka dia jenayah, dia boleh juga berbentuk jenayah ya, jangan risau. Jangan risau kan, sepatutnya risau. Kalau nak sangat Jangan risau kenapa. Sebab so, dia ada juga yang berbentuk jenayah. Yang you boleh buat. Ingat tak ada kalanya orang ya, tentang pemimpin-pemimpin politik kadang-kadang dia buat poster. Kan? Kalau pemimpin politik dia buat poster. Ya, ada pemimpin negara sebelum ni yang kena tiba-tiba kena hukuman pemenjaraan. Lepas tu kan orang buat poster. Siapa orang tu buat poster tak tahu. Dia kata pihak penjara oh sekalung pertanian diucapkan. Ah oh, tani, ya, baru jatuh hukuman terus tanya kenapa pula bila baca oh pihak penjara mengalu-alukan kehadiran yang berhormat something like that eh diletak macam tu. Dah kita pun ambil poster tu kita kongsikan. Suasana so, seronok tengok poster tu dan sebagainya, serok kongsikan. Tak boleh ya, tak boleh. Benda-benda tu kita tak boleh buat. Jadi kita akan ada liability dari segi undang-undang. yang itu boleh jadi dari segi jenayah. Kalau dari segi civil tadi yang saya kata tuntutan ganti rugi. Ya, makin tinggi reputasi, makin terjejas reputasi, makin tinggilah ganti rugi yang dikenakan. Ya, tak bolehlah ya. Takut sangat ni risau juga saya ni. Banyak ke letak statusnya. <laughs> ya. Takut kalau tanya risau sangat kan. Ya, banyak saat risau ni muka-muka risau ni banyak selalu letak status, banyak sangat reshare poster orang ni kan. Kena berhati-hatilah benda tu ya. Tak boleh ambil risiko macam tu. Hidup memanglah penuh risiko, tapi janganlah ambil risiko sesuka hati kan. Semua risiko nak ambil doktor. Hidup memanglah kena risiko doktor. Kalau tak ada risiko macam mana kan? Memang hidup penuh risiko. Tapi risiko tu kena risiko yang munasabah. Jangan ambil risiko di luar kawalan. Ya, sekali you kena nanti susah. Ya, tak boleh kembali ke pangkal jalan nanti. Ya, kena tengok. Okay? Terima kasih Prof. Itu sebenarnya kita kena ingat juga lah. Sebarang komen di ataupun sebarang kita apa upload apa semua di media sosial tu kita kena fikir dulu lah. Maksudnya sebelum upload tu kena fikir dua, 3 tiga kali perlu ke aku buat? Perlu ke aku buat? Sebab apa yang pertama sekali dia tak fikir apa yang komen kat orang, oh, kita fikir siapa dulu yang upload benda tu. Ha ya problem. eh. Kena, kena, jadikan pengajaran kalau kena mati tak sudah kita nak cari kat mana duit apa semua kalau sama tak kira. Sekarang ni memang kalau kita tengok sama menyama menjadi satu macam trend lah. Ha lumrah lah, lumrah. Okey. Tak kena aku sama jumpa kau. Ha, jumpa kau kat mana-mana. Ha, -mana. so kena kena berhati-hatilah. Okey ke satu panggil apa nasihat yang baiklah juga daripada prof sebab prof ni pakai undang-undang bila pakai undang-undang dah banyak kes yang terjadi so kita kena apa panggil ambil pengajaran daripada apa yang prof lah. alright prof seterusnya prof saya nak tanya lah. mungkin kita ada lagi dalam 15 minit sebelum kita buka ke satu lagi saya punya soalan kemudian saya buka kepada audienlah kepada penonton apa pun yang nak tanya okey Bagaimana kepelbagaian budaya ni dapat meningkatkan toleransi dan saling menghormati antara kaum dan masyarakat dalam konteks kepelbagaian budaya sebenarnya kita selalu bercakap bila kaum ni tiga yang utama betul tak? Sebenarnya Malaysia ini banyak suku kaum, beratus suku kaum kita, beratus sebab suku kaum ni banyak. Kalau melayunya Bidayu, kadazan dusun murut banyak. Kalau orang asli pun ada 18 jenis etniknya nampak tak? Banyak kita punya. Jadi bila banyak sangat. Amalannya lagi banyak. Kalau orang India, India India, tapi India ada bahasanya Tamil, ada bahasanya Telugu, ada bahasanya Malayalam, ada pula Punjabi, ada Sikh, banyak lagi mazhab-mazhab bahasa-bahasa yang ada. Itu yang sebenarnya ada yang vegetarian penuh, ada yang separa vegetarian, ada yang telan semua kan. Dia berbeza-beza sebab dia ikut mazhab juga lah ya, aliran pemikiran yang ada juga. Dalam konteks tersebut, semua ini kepelbagaian dan manusia dicipta secara pelbagai ini Supaya kepelbagaian itu yang sebenarnya menjadi keunikan dan tarikan kepada semua. Dan kepelbagaian itulah yang menjadi asas kepada pembentukan negara bangsa. Tapi pada masa yang sama, biasalah dalam negara yang mempunyai banyak kepelbagaian, yang hidup dalam perpaduan ini umpama menarik rambut dalam tepung. Tahu kan kalau rambut dalam tepung itu macam nak tarik. Ya? Menarik rambut dalam tepung, doktor kita buang je tepung tu Mungkinlah anda kaya raya buang begitu saja ya. Kalau orang kampung-kampung dulu ya, kita kais pagi makan pagi, kais petang makan petang ataupun kais bulan makan bulan ni ya, Tok Nazrul, ya, kaki tangan awam. Jadi bila begitu, apa yang kita selalu buatlah menarik rambut dalam tepung ya, rambut tak putus, tepung tak berselerak. Maknanya tarik rambut daripada dalam daripada tepung ni, pastikan rambut tu tak putus, tepung pun tak berselerak. Kalau rambut putus kena tarik balik macam mana nak tarik? Kalau tepung tu dah berselerak, susahlah kita. Ya, maknanya kena lebih berhati-hati. Sebab so, kepelbagaian memang boleh mewujudkan perpaduan dengan lebih mudah. Sebab so, kita boleh kawan dengan orang apabila kita tanya pasal budaya dia. Tanya je pasal budaya, dia ada cantik lah baju ni apa dia. Wah terus, dia tanya pasal baju nak bercerita lah pasal baju. Nampak tak contohnya, oh suka. Ya, Bila kita tahu orang ni, wah cantiknya baju-baju apa ni, kebaya ke? Cantiknya macam macam datin, wah cantik, wah bercerita. Orang suka beri Orang memang suka pujian. Mana ada kata kutuklah saya. Saya suka. Tak ada yang betul tak? Semua orang akan suka pujian. Macam kita lah dulu. Eh subjek yang suka apa? Orang suka semua subjek yang dia dapat bagus je. Subjek gagal tak pernah kata subjek saya suka ialah subjek saya, saya selalu gagal. Ada. Orang selalu kata subjek yang gagal ialah subjek dia tak suka. Tak pandai je terus tak suka subjek. Itu memang fitrah manusia. Jadi kepelbagaian yang paling utama, tanya pasal makanan, tanya pasal budaya, tanya pasal pakaian, tanya pasal perayaan, memang orang akan suka. Walaupun dia buat muruku macam teruk sangat kan. Buat muruku yo ya, tu macam muruku macam kuih batu je kan. Muruku tahu kan yang muruku tu kan? Macam kuih batu, bukan dulu kan ada kuih batu, sekarang muruku tu macam kuih batu tak dimakan. Sedapnya kuih ni. Walaupun tak boleh gigit lagi pun dalam mulut lagi kan. Ya, tapi sepujilah Walaupun pura-pura sedikit. Apa salahnya demi kemaslahatan kita bersama. Ya, tiba-tiba datang ke rumah buat tosek ni tosek ke ni macam kenapa baca putu piring je kan tosek. Tapi sedap ni ni baru buat ke pandai ya, masak. Ah, ha, lepas dah lama-lama dah, dah, kawan tu sebenarnya dulu tosek buat tu teruk, Tahun sekarang lagi sedap. Ha, bolehlah sebut lepas berkawan. Janganlah awal-awal baru nak berkawan terus kutuk. Memang awak tak nak kawan dah. Pasti tak nak panggil lah. Saya dah tak pandai masak. Lepas tu you dah tak pandai masak. Cuba masak. Lepas tu kutuk teruk-teruk. Ya, jadi tak boleh. Jadi kena tengoklah kepelbagaian memang sebenarnya satu benda yang baik. Ya, itu sebenarnya saya selalu bila ada kepelbagaian je. Kalau orang kata, bagus, sedap ke? Saya pergi rumah orang. Kalau kalau saya musim raya, dia selalu kata. Dr. Rama suka biskut apa? Saya suka biskut semperit, biskut ni, biskut ni. Saya suka kuih-kuih tradisional. Saya kuih modern, sayur modern. So saya tak suka. Saya... Nama-nama yang tak ada, brokoli, cauliflower, saya tak suka. Kangkung saya boleh. Air jenis macam tu. A, kalau jenis kangkung, sawi boleh. Kalau bagi brokoli, cauliflower, oh, sorry lah. Itu semua bukan saya punya. Lah. It's not my my forte kan. Sama juga kuih-kuih seri muka, a, kuih lapis. Ha, boleh lah. Ha, you bagi kuih-kuih lain, saya tak boleh. Kuih-kuih yang saya tak ada nama-nama Melayu kan. Susah sikit saya. Jadi orang tanya kuih apa? Kuih semperin, dodol, ha, suka. A, tapi dia orang kata, ini kuih-kuih dah tak lama ambil. Saya kata, you buat ke? Tak lah beli. Beli aku tak nak kau ambil balik lah. Daripada beli, saya pun boleh beli. beli. Betul tak? Yang saya nak you buat. Sebab so, sakit saya, saya sampai sekarang di memang buat semua sendiri. Tak pernah beli. Saya macam jenis saya tradisional. Semua buat sendiri. Jadi bila di Pauli, I bagi muruku, I buat sendiri kepada you. Tapi bila raya, you pula buat. Belikan untuk saya. Saya pun pandai beli. Setakat beli, I pun pandai beli. Betul tak? Saya lebih nak yang you buat, barulah ada sayangnya. Ya, kasihnya di situ. Pasal tu kita selalu kata, orang tu bila masak untuk kita, buat kuih untuk kita, dia tunjukkan sebenarnya setakat mana orang tu hormat kita, sayang kita, persahabatan kita, barulah mulia betul tak? Ha, ini tak beli kuih je. Beli tu adalah sayangnya sedikit, tapi sayangnya berpada-pada je lah, sikit je kan? Ya, beli je. Ha, saya selalu kalau beli saya, saya, saya akan sebut, awal-awal saya sebut. Ha, Dr. Ramaz, saya suka biskut ni, tapi kalau nak beli, jangan bagi saya. Kalau beli, aku beli sendiri. Kalau you nak buat, you bagi saya. Walaupun tak sedap, you bagi. I can, I can, rasa juga. Ya, sebab saya lagi suka begitu. So itulah kepelbagaian kita yang budaya kita yang lebih cantik. Ya, itu antara saya nampak banyak boleh wujudkan perpaduan sebenarnya. Ya, bila orang tak pernah, Oi, saya tak pernah makan lah. Jom ha, Kadang-kadang pelajar saya kan. Mengajar-mengajar pelajar kata mesti dipalik. You nak apa sebenarnya? Doktor saya tak pernah makan tau saya. Ha, ah Saat ahad depan, you datang ke rumah saya. Tapi jangan datang seorang. Ha, datang, datang 10 orang terus. Ahad pagi, ha, pukul sepuluh. Ha, kita makan tosai kari kambing dengan chutney dengan kari ayam. Ha, boleh. Ha, kita masak. ada dia orang turun. Ha, turun orang Melayu. Ha, duduk lepak lepas rumah saya. Ha, duduk makan lepas tu balik. Ha, itu kita boleh selalu buat. Ha, itu kita budak-budak nak tahu budaya kan. Ha, sekali dia makan dengan kita. Lepas tu ceritanya dalam 4 ke 4. 2 minggu 2, 2 tahun kelas pun dia akan cerita lagi. Dr. Hamah bila lagi. Ha, bila aku kata datang lagi. Dia kena lapang kan. Ha, tapi janganlah serbu rumah. Serbu rumah. Aku tutup dah pintu rumah tu kan. Serbu je mana. Boleh ingat macam mana. tiap, -tiap hari aku masak untuk satu kampung. Tak boleh lah kan, betul tak? Pembahasiran perbuatan syaitan, malu dia masak <laughs> macam tu. Kan? Ha, jadi biasa kita buat. Dan orang Malaysia nak jadi kawan baik, makan. Makan boleh jadi kawan baik lah kalau rapat. Kejap lagi ni saya keluar makan dengan Tuan Nasri, kita orang kawan baik dah. Makan je kawan baik dah. Lepas tu, mesej je lepas tu. Wah, oh, kita nak bila nak pergi makan. Tu je kan selalu. Nanti bila turun sini, kita pergi makan. Mana ada turun sini pergi belajar, turun sini pergi library ada? Kawan kita turun sini, apa kita sebut? Turun sini pergi makan eh, eh turunlah sini banyak kita pergi makan, pergi makan pergi shopping ya, tak ada orang sebut nanti you turun kawasan negeri saya kita pergi library, kita turun sini saya bawa you pergi temple, turun sini kita pergi jumpa orang-orang tua, anak-anak yatim kita buat, tak ada, kita turun sini kita pergi makan, mungkin itu adalah kan, tapi yang utamanya ialah turun sini pergi makan so, makan itu adalah satu aktiviti yang boleh merapatkan hubungan sebenarnya. Mengakrabkan kita. Ya. Itu boleh menjadi satu, saya nampak, alat yang boleh menyatupadukan perpaduan. -perpaduan ya, lah, ya, ya. Itu sangat penting dalam budaya kita. Alright. Terima kasih, uh, uh, Prof. Iyalah bila kita cakap tentang masa makan pada kau <laughs> ni, ya, memang betul. Pergi mana-mana pun, ajak makan, okay, jom. Ajak makan, jom. Minum, jom. <laughs> Dah tak ada tempat lain. Masa makan tu lah kita akan sembang-menyembang habis masa tu. Ah, jap lah beri kau pergi lah dulu. Aku ada kerja Alright. Okay. Alright. Uh, saya rasa uh, mungkin kita boleh uh, open atau membuka kepada pertanyaan daripada penonton dan pelajar-pelajar sekalian yang mana ada nak tanya apa-apa uh, sahaja saja isu mungkin berkaitan dengan undang-undang yang pernah kena saman ke apa, -apa semua kan. Apakah undang-undang yang saya boleh counter balik? Ah, ha, contohnya kan. Alright. Sebenarnya yang kita nampak tak dilema penceramah? Panggil ahli <laughs> panel untuk rukun negara tapi buka soalan untuk nak undang tau. Sengaja kan <tari> buat saya macam ni. Serampang dua mata sebenarnya. Okey. Ada daripada uh, penonton yang dia nak tanya. <tari> <tari> Aduh. Ha, ah tu ada ada. <tari> Wah, ada teruk, kan? ada macam soalan. Ada cakap macam mati tak. Ada. <tari> uh, selamat petang. Nama saya Muhammad Haziq bin Rizwan daripada Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Saya ada soalan, bagaimanakah pendekatan yang lebih inklusif dalam pengumpulan dasar awam dapat membantu merapatkan jurang dalam komuniti uh, antara yang berlainan etnik di Malaysia? Itu saya saja. Ilmiah kan? Tak pernah. Ya, dasar keterangkuman, inklusif betul ya? Ya, bagaimana kita nak buat dasar keterangkuman? Sebenarnya isu sekarang, Malaysia memang semua dasar keterangkuman. Ada ke dasar yang kita kecualikan orang? Tak, itu maksud saya. Sebab betul lah soalan dia. Sebab banyak orang yang akan faham, Malaysia tak ada dasar keterangkuman. Sebenarnya so, semua dasar kita memang keterangkuman sebenarnya kalau anda lihat. Macam contoh, dasar kanak-kanak. Dasar tu ialah terpakai untuk semua kanak-kanak. Bukan Islam je kan? Bukan Melayu je, betul tak? Semua kanak-kanak. Sama juga dasar pendidikan. Semua dasar keterangkuman. Ya, kalau kita tengok dasar warga emas, dasar keterangkuman. Semua dasar yang sedia ada memang dasar keterangkuman. Yang saya nampak ialah, Masalah masalah kita ialah bila dasar tu dibuat cantik, mekanisme yang sampai ke lapangan tu kena betul. Lapangan tahu kan? Dari atas turun satu tingkat, turun tingkat lagi, akhirnya nak sampai kepada masyarakat marhain tu kan? Macam kita lah. Masyarakat di lapangan tu, mekanisme itu yang kena lebih tepat. Ya, dari kacamata yang saya kata, lebih kepada dasar tu, janganlah bila turun-turun-turun, pemimpin pada peringkat bawahan itu memilih-milih orang ya memilih-milih bangsa, memilih-milih etnik atau memilih-milih kawan. Itu tak boleh. Yang itu yang kita kita kena tengok. Yang itu bukan saya nampak dari segi pelaksanaan dan penguatkuasaannya saya nampak lebih isu. Ya sebab dasar-dasar yang digubal oleh kerajaan sekarang memang dasarnya telah pun keterangkuman. Dulu ingat tak kita ada sistem kuota dalam pendidikan tinggi? Ya, kuota tu. Sebenarnya sistem kuota dulu orang tentanglah tu lah inilah akhirnya sistem kuota dulu pun banyak je manfaat sebenarnya kepada semua bangsa. Lepas tu sekarang kita tak ada dah sistem kuota. Yang kita ada ialah sistem meritokrasi. Yang merupakan satu yang kita panggil dasar keterangkuman lah. Semua yang pandai, semua yang bijak pandai, semua kita ambil. Berdasarkan ya pencapaian masing-masing. Prestasi masing-masing. Dan itu saya nampak sebagai dasar keterangkuman yang ada. Ya, Semua dasar begitu. Walaupun UITM kan, kita kata memang sebab UITM ni banyak timbul isu betul tak? Isu sama ada untuk ni. Sagi saya senang. Dalam isu-isu ni, saya tak nampak ini sebagai isu keterangkuman. Ya, isu tengok kepada sejarah penubuhan. Ya, ada institusi you kena tengok, kita kena tengok sejarah penubuhan lah. Macam UKM. Kita ditubuhkan untuk memartabatkan bahasa Melayu. Sejarahnya ada. Jadi kalau kita menyimpang daripada niat asal, itu tak boleh. Sama juga sejarah penubuhan UITM. Ya, bila dah ada sejarah asalnya, kita janganlah menuntut satu yang bukan dalam skop itu. Ya, tetapi UIT membenarkan orang bukan Melayu menjadi ahli akademik. Saya boleh mengajar di UiTM, tak ada masalah. So itu saya nampak dasar keterangkuman yang ada. Ya, kita sentiasa kena lihat, ya, ambil yang jernih buah yang keruh. Banyak peluang yang ada. Ya, cuba ya kita ambil peluang-peluang lain yang lebih baik dan benda-benda yang kita nampak ada kekangan, ada batasan dan ada keistimewaan tertentu tidak perlulah disentuh ya bukannya bila satu pintu tu ditutup musnah kehidupan tak ada pun ya banyak lagi peluang ada saya selalu sebut apabila orang Melayu mendapat keistimewaan ya ada ketuanan Melayunya ada keistimewaan raja-raja Melayu keistimewaan untuk bahasa dan keistimewaan lain wujud untuk orang Melayu dan orang Melayu telah juga ya ya kita telah punya kontrak sosial memberikan keistimewaan dalam bentuk sekolah jenis kebangsaan Tamil sekolah jenis kebangsaan cina itu wujud ditanam ya di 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 Malaysia. Itu antara saya nampak yang kita kongsi secara bersama. Ini pun dasar keterangkuman yang menggalakkan ya dalam undang-undang bakal -undang, anda tengok walaupun bahasa kebangsaan adalah bahasa rasmi negara ya bahasa kebangsaan maknanya bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan, bahasa rasmi tapi bahasa lain boleh digunakan dengan bebas tanpa menjejaskan hak bahasa lain ya maknanya boleh digunakan. Jadi itu saya nampak dasar keterangkuman yang ada. Jadi masalah sekarang bukan dasar, lebih kepada pelaksanaan dan penguatkuasaan itu yang saya nampak. betul ya? Ini satu apa uh, satu penjelasan yang panjang lebar. Kalau kita tengok betul lah uh, Dr. Cakap, Prof kalau di Indonesia dia ada satu bahasa saja, bahasa Indonesia okay. Kalau negara kita okey, nak bahasa Cina boleh, nak bahasa India pun boleh, bahasa Melayu pun boleh. Uh, Melayu nak bahasa India pun boleh, tak ada masalah. India nak bahasa Cina pun boleh, tak ada masalah. So kita sebenarnya lebih kepada, sebenarnya terbuka lah saya tengok, terbuka, terbuka, banyak terbuka Cuma macam mana kita nak aplikasikan benda tu yang ter, dah terbuka tu untuk kita nikatkan perpaduan okay. Alright, ada lagi soalan? Yang nak ditanya? Silakan Soalan-soalan, bukan soalan-soalan Duduk dulu, duduk dulu, duduk sementara tu bolehlah lambai-lambai kan. Saya dah nampak dah semua lambai-lambai itu -lambai, lambai, lambai je lah. Asalkan bahagia. Test, test. Okay. Ah. selamat petang. Nama saya Puteri Izzah Khadija dari Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Saya ingin bertanya, sejauh mana dasar ekonomi yang diperkenalkan dalam pelanja belanjawan terkini dapat menyumbang kepada pengukuhan perpaduan sosial dalam kalangan rakyat Malaysia. Itu saja, terima kasih. Baik, terima kasih. Kalau bercakap soal dasar ekonomi ni kan. Dia macam ni. Sebab ekonomi merupakan antara perkara penting yang sebenarnya boleh merapatkan perpaduan atau boleh merenggangkan perpaduan. Kalau kita ingat rusuhan kaum yang terbesar berlaku di Malaysia yang kita kata peristiwa hitam tu ya, 13 Mei 1969, asasnya ialah ekonomi. Faktornya ialah ekonomi. So orang selalu bila ada masalah ekonomi, sebab kena ingat ekonomi ni dia menentukan makan minum kita, keperluan asas kita, pakaian tempat tinggal. Jadi ekonomi memang isu besar lah. Jadi dasar ekonomi yang diperkenalkan oleh kerajaan ya, pada masa ini sebenarnya telah, telah telah mengambil kira semua bangsa, semua orang di Malaysia. Jadi saya nampak banyak skim yang dibuat ni secara umum yang terpakai kepada seluruh rakyat Malaysia. Maknanya semua orang ada hak di situ. Jadi dasar ekonomi tersebut membantu kita. Maknanya tak kisahlah Melayu, Cina, India, Bidayuh, Kadazan, orang asli. Semua orang mempunyai peluang sama rata dalam bidang ekonomi. Ya, jadi kesamaratan tu wujud, kesaksaman tu wujud. Jadi di situ bila ada kesamarataan, macam kita tak kita akan sebut wujud keadilan. Tiadalah jurang di situ ya. Maknanya tiada kesenjangan yang berlaku jurang. Itu satu yang kita nampak. Satu lagi ada juga dasar-dasar yang diperkenalkan mengikut kaum bangsa tertentu. Di situ saya nampak juga ya diagihkan juga ya untuk orang Cina, orang India, memang ada. Sebenarnya peruntukan-peruntukan khusus. Dari dulu memang ada untuk memperkasakan golongan-golongan tertentu. Jadi dasar-dasar ini sebenarnya boleh menyatupadukan perpaduan. Sebab ini menunjukkan kerajaan mengambil serius tentang pembangunan masyarakat atau golongan-golongan tertentu termasuklah bangsa-bangsa tertentu. -bangsa Dan ini akan sebenarnya menyatupadukan perpaduan. So orang biasanya akan melihat ya, semua orang ini adakah membangun dengan sama rata. Dia tak boleh ada satu kaum yang memang ya, menerajui ke depan, bangsa lain kita nampak ketinggalan di belakang. Ya, kalau satu dua tu lain, yang penting ialah semua mesti seiring. Dia mesti sealuan, sekufulah di situ. Ya. Dan itu yang orang nampak. Dan dasar ekonomi diperkenal oleh kerajaan dalam belanja terkini, bagi saya memang nampak Keterangkuman ter itu tinggi dan boleh menjamin perpaduan dan boleh juga mengukuhkan perpaduan termasuklah ya kenaikan gaji kakitangan awam yang telah diumumkan. Sebab itu juga akan menyatu padukan ya kakitangan awam seluruh Malaysia sebenarnya. Itu pun penting. Sebab kita ni ialah perkhidmat awam. Orang selalu kata kita ini public server ni penjawat awam kan. Istilah penjawat tu tak betul ya. Kita bukan menjawat, kita perkhidmat awam. Sebab jabatan kita jabatan perkhidmatan awam. Ya, jadi kita ini ialah orang yang berkhidmat kepada awam. Maka kita ialah perkhidmat awam. Bukan penjawat awam. Istilah yang tepat ialah perkhidmat. Ya. ya? Masih. Soalan yang tadi tu, Puan Yang Mulia tadi mana? Yang dah duduk tu, silalah. Yang nak tanya tadi tu, bukan ada dua orang ke tadi berebut? Ha, nak tanya lagi. Ha, yang tak jadi. <laughs> Siap ada skrip semua orang. Uh, selamat petang. Nama saya Farah Ali Alisha, boleh panggil saya Isha. Wah, siap boleh panggil. <laughs> um, macam mana undang-undang boleh digubal untuk pastikan pendidikan perpaduan boleh dimasukkan dalam sistem pendidikan supaya generasi yang akan datang ni lebih faham tentang kepentingan perpaduan. Okay. Terima kasih. Sebenarnya macam ni, tak perlu gubal undang-undang untuk menyatu padukan masyarakat. Sebab kadang-kadang menyatu padukan masyarakat, memanglah undang-undang tu menjadi satu mekanisme. Tetapi nak menyatu padukan masyarakat, mesti ada jati diri. Jati diri je boleh menyatu padukan kita. Apa yang jati diri penting? Jati diri sebagai orang Malaysia. Kalau kita ada jati diri sebagai orang Malaysia, kita akan bersatu padu. Dan sekolah sebenarnya boleh memainkan peranan penting dalam menyatu padukan masyarakat. Saya selalu sebut, ya, selain kita menyemarakkan semangat jati diri kebangsaan, patriotisme, kita juga perlu menyemai semangat jati diri bahasa kebangsaan. Kita belajar bahasa Melayu. Bahasa Melayu ni kita belajar untuk mendapat ilmu pengetahuan tentang bahasa Melayu. Bukannya jadi semangat jati diri bahasa kebangsaan. Cintai bahasa kebangsaan tak ada pun. Yang ada di situ ialah lebih kepada tahu tata bahasa, menulis karangan, tahu unsur sastra. Jadi bagi saya, yang penting di sini bukanlah peranan undang-undang. Yang untuk memupuk perpaduan, membentuk perpaduan, yang perlu memainkan Peranan ialah entiti keluarga, sekolah, lepas tu masyarakat, akhirnya negara. Kena faham ya. Sebab so bagi saya, setiap perubahan itu berlaku bermula dengan diri kita. Kalau kita berubah, keluarga kita berubah. Kalau keluarga berubah, sudah tentunya masyarakat kita berubah. Kalau masyarakat kita berubah, negara ini boleh berubah. Dan setiap permulaan itu saya nampak bermula dengan diri orang itu sendiri. Dalam itu saya nampak ya, undang-undang tidak perlu digubal untuk memupuk perpaduan. Yang penting ialah pemerkasaan institusi, entiti yang sedia ada akhirnya boleh mengukuhkan perpaduan. Yang pentingnya penerapan jati diri, ya barulah boleh memupuk perpaduan. Ya, boleh ya macam itu. Silakan. Ya, maksudnya kalau kita tengok apa yang Prof bagi tahu tadi tu, uh, ada tak undang-undang yang boleh kita ambil jika law orang seseorang tu uh, membuat satu mungkin uh, satu perkara yang boleh me, me, menghalangkan perpaduan. Faham? Boleh? Akta Hasutan. Akta Hasutan Sedition Act ya mana mana orang yang mengeluarkan apa-apa kenyataan yang berkecenderungan untuk menghasut orang lain. Boleh dikenakan tindakan di undang-undang di bawah akta tersebut. Menghasut dia, payahlah duduk kat Malaysia dan sebagainya. Contoh kan, menghasut. Itu tak boleh ya itu kecenderah menghasut semua tu tak boleh itu boleh jadi satu bentuk jenayah ya itu kita boleh gunalah boleh guna. tak ada masalah dan kalau ada isu-isu lain yang kita mengeluarkan pernyataan yang menentang agung ya menentang negara itu semua itu semua automatik boleh jadi suatu kesalahan jenayah sebab raja ya lambang ya lambang la, lambang negara lambang perpaduan ya semua tu penting jadi tak boleh ya kena ingat sebab sekarang kita dah bawah uh, 3R betul, So kita boleh guna akta akta itulah ya, Akta tu pun sedang lagi kan ha. Ya boleh siap lagi kan siap lagi ha. Ha. Jadi kalau kita tengok akta tu pun bakal lah Tapi sebelum tu pun kita ada akta-akta lain ha. Itu sebabnya di Malaysia kita tak boleh sewenang sesu wenanya Keluarkan apa-apa penyataan Kenyataan yang berbaur Menghasut tak boleh Ya Menghasut tu tak bagus Tiba-tiba datang hari ini Tak payahlah guna bahasa kebangsaan Gunakanlah bahasa Inggeris Bahasa Inggeris bahasa antarabangsa tak boleh itu kita sebenarnya menentang bahasa kebangsaan, itu boleh dikenakan di bawah undang-undang. Ya, tak boleh begitu. Ya, tak patut keluarkan penyataan sedemikianlah ya. Jadi undang-undang tu bagi saya dah ada dah punya, Semua dah cukup. Yang penting sekarang ialah bagaimana kita nak laksanakan undang-undang sedia ada. Tapi sebelum melaksanakan, saya selalu berpendapat bahawa sebelum laksanakan undang-undang kena bagi kesedaran pada orang. Ya, kena berikan literasi pada orang. Tahu kenapa? Sebab so, dalam undang-undang senang je kejahilan undang-undang bukan suatu alasan. Maknanya, anda tidak boleh membela diri dengan menyatakan, doktor saya tak tahu undang-undang ni ada. Macam tuan tanya tadi kan, anda tahu ke, tidak tahu ke, salah tetap salah. Nampak tak? Undang-undang dah letak dah. Ignorance of law is not an excuse. You cannot defend yourself by saying that I don't know the law. Regardless whether you know or you don't know, wrong is wrong. Faham kan maksud dia? Jadi bukan saja anda orang luar negara yang datang ke Malaysia dia tahu ke tak tahu ke salah atau tak salah. Dan kita anggap dia kena tahu undang-undang di negara yang dia berada. Dan dalam konteks tersebut saya pula berpendapat memang betul lah kejahilan undang-undang ini tak boleh jadi alasan. Tapi pada masa yang sama kena lah sebar luas undang-undang pada orang lain. Kena beri literasi. Kalau tak macam tadi lah status tadi tak tahu tak ada liability undang-undangnya susah sikit ya. Nanti dah terhantuk barulah kita nak tengah ada di situ ya tak boleh begitu. Boleh? Jadi uh, boleh kita simpulkan nak tak nak kita kena tengok dulu benda tu bagus atau tidak bagus. Ya, yeah. suka atau tidak, setuju atau tidak, rendah atau tidak, mahu atau tidak, berkenan atau tidak, pentingnya ialah kena tahu undang-undang. Sebab apa apa perbuatan menyalahi undang-undang tetap bersalah walaupun anda tidak tahu undang-undang itu wujud. Tak pernah pun tahu ada undang-undang macam ni? Tahu ke? Tak tahu ke? Salah tetap salah. Itu je. Jadi yang paling penting sebelum buat apa-apa, lihatlah ada tak undang-undang yang melarang kita buat perkara demikian. Kalau ada larangan, memang tak boleh buat. Okay, kalau tak tahu, tak tahu tapi kita kena fikir dulu lah. Maksudnya, kita kena fikir dulu. Ha. Kalau tak tahu, kan? kena carilah. Carinya macam mana? Carilah dekat internet. Kalau internet tak tahu, carilah pada orang yang tahu. Kan? Kalau hendak belajar berenang, dapatkan? Ya, Tuhan Kalau hendak, hendak belajar berenang, dapatkan itik. Kalau hendak belajar memanjat, dapatkan? Agak dah tu monyet. Monyet pandai bergayut lah. Kalau hendak belajar memanjat, dapatkan tupai. Ya, Tuhan Semua orang Malaysia ya? Masih. Ha, jadi kena tanya. Kena tanya orang yang tahu. Hanya jauh hari mengenal manikam. Pakar tu akan tahu. Laut ditimba tidak akan kering. Ya, orang berilmu tu akan tahunya. Ya, jadi carilah. Kalau tak pun sekarang, kita banyak beri. Macam UKM, ya, saya buat promosi sedikit. Membolehlah kita ada klinik literasi dan bantuan guaman. Kita memberikan nasihat guaman percuma kepada semua orang. Nasihat guaman percuma. Takkanlah doktor saya nak datang ke UKM tak payah telefon pun kita bagi nasihat guaman percuma. Semua tak semestinya anda, keluarga anda, datuk ke cucu ke keluarga boyfriend ke semua kita bagi nasihat guaman percuma. Bukan saja UKM ada juga fakulti undang-undang yang lain juga memberikan nasihat guaman yang percuma dalam apa-apa jua masalah anda. Masalah berkaitan undang-undang. Bukan masalah emosi ke itu pergi jumpa kaunselor. Ya, masalah undang-undang Tiba-tiba tak ada masalah pun nak tanya. Saya nak dapatkan nasihat. Boleh tak saya buat macam ni? Boleh tanya. Kita akan bagi nasihat percuma. Ya, banyak adalah ya, ruang untuk kita gunakan. Yang ada tu gunakanlah. Apa salahnya ya? Tanya. Tapi janganlah setiap hari dia je nak telefon. Ini bukanlah era rentak muzik terkini ke kan? Pagi dia, petang dia, malam dia. Bukanlah kita buat radio ya. Bagilah peluang pada orang lain juga. Ya, okey. Jadi tempat pertanyaan pula. Okey. Uh, ada lagi? Ada? nak tanya? Bangun nak tanya ke bangun nak keluar? Okey, silakan, silakan. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Um, first of all, saya nak cakap saya amat suka ucapan daripada Prof dari segi penggunaan kata-kata Prof. Lah. <coughs> Uh, jadi saya nak ajukan satu soalan Bagaimana Isu ketidakstabilan politik Dan perubahan kepemimpinan Yang kerap mempengaruhi perpaduan Dalam kalangan rakyat Malaysia Dan apakah Langkah-langkah yang boleh diambil Untuk memastikan kestabilan Perpaduan, itu saja, terima kasih Terima kasih Bila bercakap politik, politik Semestinya pada peringkat negara Rumah pun penuh dengan politik Kejap bapak berkuasa, kejap ibu berkuasa. Kejap-kejap dua-dua gila kuasa. Kejap-kejap dua-dua tiada kuasa. Anak lebih berkuasa. Jadi politik di mana-mana juga berada. Betul tak? Sama juga dekat kampus pun ada politiknya sendiri. Semuanya ada politiknya sendiri. Dan kestab, perubahan politik ni sebenarnya satu perkara yang baik. Ya, Itu sebenarnya dalam politik dia mesti ada pembangkang. Dia mesti ada menyokong. Kalau tak, dia takkan ada kepelbagaian pemikiran. Tidak akan ada percambahan idea. Ya, tak adalah asyik semua orang sebut setuju. Semua orang sebut setuju. Kalau setuju je semua orang siapa nak berfikir lebih daripada itu. Sudah so, tentunya ada tentangan idea dan sebagainya. Saya melihat, ya, semua perubahan yang berlaku ini bukanlah sebagai ketidakstabilan politik. Ya, sebab so, politik kita masih stabil, betul tak? Ya, tak adalah sampai kita ya, kita kena bersyukur ya kita di Malaysia yang kita tak ada masalah seperti yang walaupun banjir tak adalah masalah seperti kita kata gempa bumi ya, atau kita tak ada masalah peperangan seperti yang berlaku di Palestin dan sebagainya yang kita sentiasa doakan agar mereka kembali ya, aman seperti sedia kala. Jadi kita di Malaysia kalau you nak tengok itu saya kata kita kestabilan kita memang cantik. Walaupun itu pun kita panggil kestabilan politik. Kalau setakat berlaku perubahan pucuk kepimpinan, itu sebenarnya memanglah waktu tu dia kecoh sedikit kan tapi kecoh tu sebenarnya itu ialah menunjukkan betapa demokrasinya Malaysia ini sebenarnya dari satu segi dan kita tak boleh elakkan benda-benda perbezaan benda-benda yang berlaku dalam hidup kita kalau kata macam mana doktor kita nak itu saya rasa tak ada masalah tapi bila saya nampak perubahannya berubahnya, berubahnya landskap politik negara itu pun bagi saya ialah sebab perpaduan ya sebab kita bersatu padulah berlakunya perubahan landskap Ya, kalau, kalau kita tak bersatu padu, tak mungkinlah ya, sekarang ya, Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Sebab so, perpaduan kita yang menjadikan beliau sebagai Perdana Menteri sebab ya, majoriti rakyat Malaysia memang memilih mereka sebagai tampuk kepimpinan negara. Itu pun bagi saya ialah perpaduan. Jadi ke, politik kita memang mencerminkan perpaduan dan pemimpin-pemimpin negara memang ada ruang untuk mencorakkan perpaduan negara. Sebab so, mereka ini yang menjadi... Ya, Pemimpin dan mereka ada pengikut dan mereka yang sebenarnya boleh, ya, kita kata menyebar luaskan apa-apa ya, fahaman atau ajaran untuk membentuk perpaduan. Jadi bagi saya kestabilan politik sentiasa berkait rapat dengan perpaduan dan, tetap, dan mereka ini sekarang ni apa yang berlaku dalam negara kita dia merupakan satu perubahan yang agak baik. Kenapa agak baik? Setiap perubahan yang berlaku itu akan memberikan, sudah tentunya dia akan ada forcing, sudah tentunya adalah sedikitnya kita nampak cabaran dan sebagainya. Ya, tetapi manusia kan begitu. Kita manusia tak sempurna. Ya, apa yang penting ialah ruang dan peluang itu perlu diberikan kepada semua orang. Ya, janganlah kita menghukum serta merta. Ya, bagi peluang pada semua. Lepas tu kita lihat beran kita buat analisis. Setakat manakah sebenarnya kepimpinan itu memberikan impak yang bagus kepada rakyat. Nah, jadi bagi saya saya sentiasa menganalisis begitu. Ya, bagi saya semua pemimpin negara mereka ini pemimpin. Mereka pernah menyumbang kepada pembangunan negara. Ya, tak kisahlah ketika kepimpinan mereka selepas tu mereka ada isu, tetapi semasa kepimpinan mereka rakyat tidaklah terseksa begitu. Ya, ada juga yang mereka pun dapat manfaat ketika itu. Jadi saya selalu melihat dari sudut yang positif walaupun ada kalanya mereka ada masalah tertentu, biarlah mereka dikendalikan menerusi mekanisme undang-undang. Kita tidaklah menghukum dengan kata-kata. Sebab so, saya bukanlah orang yang duduk di dalam tanpa pemimpinan sehingga saya boleh lihat apa yang mereka lihat. So mereka lihat dalam ruang yang lebih besar. Ya, dari skop yang lebih besar dari mereka lebih tahu. Ya, itu jawapan saya lah untuk tujuan kestabilan politik dan perpaduan negara. Ya, terima kasih Prof. Uh, itulah Prof. Kita perlu tengok sering berlaku perubahan dan mungkin perubahan itu tidak memberikan apa-apa kesan kepada perpaduan sebab kita pun tengok ada perbalahan pun sebenarnya. Bertukar-bertukar tapi kita tetap tetap sama petang-petang lepak tepi pantai minum kopi ABC air Batu Jago dan sebagainya saya rasa tak memberi kesan apa-apapun sebenarnya sebab bila dah pemimpin dah mendapat tempat okey menjadi pemimpin mereka akan berusaha untuk membangunkan negara tetap memberikan yang terbaik kepada rakyat-rakyat terutamanya kita lah okay, sebab kalau kita tengok dalam belajawa kita tengok perutukan tu mesti ada kepada setiap sekolah setiap universiti awam setiap pelajar dan sebagainya alright okey Uh, prof, saya nak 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 tanya juga berkaitan dengan mungkin prof uh, saya sendiri nak tanya. Eh, ada lagi. Oh, ada lagi ya. Eh? Alright, okey silakan silakan. Um, um. Test, test. Salam perpaduan dan salam Madani. Pada hari ini kita lihat sekolah vernakular memberi satu impak yang besar atau pelbagai isu yang berlaku pada hari ini. Jadi yang pertama sekali prof, handsome prof hari ini. Jadi soalan saya berbunyi. Apabila kita lihat sekolah vernakula, isu-isu yang berlaku pada hari ini banyak Prof. Tetapi salah satunya adalah daripada kajian daripada lecturer UPM yang mengambil 400 orang sekolah SJKC, SJKC yang daripada Kuantan Sebanyak 55.7% yang tidak boleh berbicara bahasa Melayu secara influence. Jadi adakah pada hari ini sekolah virekula ini memberi salah satu uh, salah satu impak yang besar untuk kita uh, orang Malaysia, orang Malaysia bahawa kita orang Malaysia perlu berbicara bahasa Melayu. Apabila Prof berkata uh, uh, tadi bahawa Uh, anak Prof berbicara, kalau tak Prof uh, uh, apa, marah dia kan. Jadi adakah isu ini menjadi satu hal dan uh, satu fakta lagi bahawa uh, apabila kita lihat di negara lain seperti China, Indonesia dan uh, Vietnam, mereka tidak uh, mengamalkan integrasi tetapi mereka mengamalkan asimilasi bahawa mereka ini tidak ada apabila masuknya uh, di sekolah ini mereka mengutamakan ini bangsa Cina ini bangsa India jadi itu sahaja uh, terima kasih terima kasih atas soalan tersebut <tos> <tos> uh, banyak lagi yang penyeri suasana di belakang itu ya tak apalah ya eh sekilas ikan di air saya kenallah jantan betina ini you dekat situ pun saya boleh nampaklah ya tak masalah. Okey, tentang isu sekolah vernacular. Sekolah vernacular memang banyak orang bangkitkan isu. Tapi saya dah sebut. Kita nak bercakap isu vernacular, kita bukan orang yang bersama-sama berjuang untuk kemerdekaan negara. Ketika itu, bila bercakap soal kontrak sosial, saya melihat dalam aspek timbal baliknya itu. Apabila orang India Cina ya, bersetuju untuk wujudkan ketuanan Melayu, keistimewaan orang-orang Melayu, ketika itu adanya sekolah vernacular dan juga kita nampak ahad tertentu kepada golongan Cina dan golongan Tamil. Dan persoalan yang lazim ditimbul, sekolah vernacular, ada orang banyaklah saya dah pergi forum orang tanya, adakah penghapusan sekolah vernacular akan memberikan nafas baru kepada bahasa kebangsaan, orang boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Persoalannya, boleh ke kita jamin apa sekolah vernacular orang boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik? Yang tak pergi sekolah vernacular pun bahasa Melayu teruk je saya tengok. Ya tak banyak beza pun ya. Ya kita sendiri pun kita boleh lihat. Ya banyak orang kita yang tak boleh berbahasa Melayu dengan baik. Tapi yang sebut memang ada sekolah vernacular, ada masalah bahasa tu betul. Saya tak nafikan yang macam kajian dibuat, sekolah vernacular tak boleh bercakap bahasa Melayu. Betul. Jadi bila ada masalah macam ni, apa mekanisme yang telah diambil? Itu yang penting. Sekolah vernacular bukannya ditubuhkan pada tahun ini. Baru ke tahun ini ditubuhkan sekolah vernacular? Tak ada kan? Dah bertahun-tahun sekolah vernacular ni ada dan masalah ni telah lama pun wujud dalam sekolah vernacular. Apa masalah yang bila ada masalah apa mekanisme yang diambil apa langkah yang diambil apa inisiatif yang diambil itu yang penting akhirnya jadi kita perlu lihat bagaimana kita ingin memperkasakan sekolah tersebut ya sebab fungsi sekolah ni mulia ya di murni so fungsinya ialah melahirkan modal insan yang boleh menyumbang kepada negara jadi dalam konteks tersebut apabila ada murid-murid sekolah tersebut yang tidak boleh berbahasa Melayu sekolah perlu memainkan peranan yang penting dalam hal ini bila sekolah kerajaan juga perlu memainkan peranan yang penting kita bercakap sekolah Cina yang tidak boleh berbahasa Melayu dengan baik. Sekolah Cina banyak murid-murid banyak murid, -murid, murid Cina yang sekarang masuk ya sayang puisi. Debat bahasa Melayu, forum bahasa Melayu peringkat kebangsaan. Baru-baru ni ada yang saya nampak sayang bara puisi peringkat kebangsaan, peringkat antarabangsa pun ya murid-murid Cina ni masuk. Banyak banyak murid Cina yang boleh berbahasa Melayu dengan baik pada masa yang sama. Jadi memang ada kelompok yang tidak boleh berbahasa Melayu. Kalau itu ukuran kita, kita pun boleh lihat orang Melayu yang tidak boleh berbahasa Melayu dengan baik. Ya, banyak yang sebut, Dr. Rahman saya minta maaf bahasa Melayu saya tak berapa baik. Kenapa saya belajar di sekolah antarabangsa? Itu je jawapan dia. Saya belajar di sekolah antar bahasa Melayu saya tak baik. Ya, ada juga sebut bila menulis Dr. Rahman bahasa Melayu saya tak, saya, saya, tak baik. So saya selama ni belajar semua dalam bahasa Inggeris. Belajar bahasa Inggeris bukannya memusnahkan bahasa Melayu kita. Ya, sepatutnya boleh hilang ya berbahasa Melayu dengan baik. Dari isu sekolah vernakular ini, saya nampak ialah isu yang perlu diselesaikan ya, dalam dalam konteks yang lebih besar. Bila sekolah tu ada masalah, perlu lihat bagaimana kita boleh selesaikan masalah tersebut. Dan seperti saya katakan, itu bukanlah masalah sekolah semata-mata. Masalah itu bermula dengan rumah. Bermula dengan rumah. Memanglah saya sendiri pun di rumah bercakap bahasa ibunda. Bukanlah saya bercakap bahasa Melayu dekat rumah. Saya bercakap bahasa ibunda. Tetapi bila anak-anak saya belajar, bila belajar bahasa Melayu memang saya akan ajar bahasa Melayu yang betul. Bahasa Melayu yang tepat. Ya, bukanlah bahasa Melayu itu boleh bercakap sesuka hati. Ya, kena bahasa. Kalau anak saya yang keempat, anak saya itu empat tahun, anak anak saya keempat tahun itu boleh boleh bercakap tiga ayat dalam bahasa Melayu. Nama saya Nirishman. Umur saya empat tahun. Saya ada tiga orang abang. Satu lagi disebut saya tinggal nilai. Itu jadi boleh sebut. Empat ni sebab dia nak belajar bahasa Melayu saya ajar empat ayat. Dia boleh sebut empat ayat. Yang lain boleh berbahasa Melayu. Sebab ini sebabnya fungsi peranan keluarga, peranan sekolah. Statistik banyak keluar. Tapi selepas statistik keluar, kata tadi banyak beratus yang tak boleh bercakap. Lepas dua tahun, turunnya berapa banyak. Apa yang berlaku? Mestilah ada menunjukkan perbandingan statistik untuk menunjukkan keberkesanan langkah yang telah diambil. Ya, Kalau tak susah. Yang ada kalanya guru-guru yang mengajar di sekolah vernacular bukan option bahasa Melayu. Mereka ni asalnya option bahasa Tamil, option sains. Tapi diminta untuk mengajar bahasa Melayu. Ini pun cabaran. Kalau saya ni bukan option bahasa Melayu, boleh ke saya mengajar bahasa Melayu dengan baik? Bercakap dengan mengajar dua perkara berbeza. Bercakap, kita bercakap je lah. Tapi orang tanya, kenapa ini salah? Kenapa ini betul? Jadi kalau macam tu, kita kena lihat. Tak ada sumpahan siapa kan ya. Kalau dalam konteks tersebut, kita kena lihat guru-guru yang sedia ada pun, kadang-kadang ada sembilan guru bahasa Melayu, satu je guru option. Ya, kalau macam anak saya belajar sekolah kan, ya, di sekolah Tamil, kadang-kadang kita tanya berapa ramai option bahasa Melayu? Satu. Berapa ramai option bahasa Melayu? Dua. Maksudnya daripada sembilan guru yang mengajar bahasa Melayu, dua yang memang betul-betul pengkhususannya bahasa Melayu. Lain semua pengkhususan bidang lain. Kalau bidang lain, macam mana kita nak memartabalkan bahasa Melayu? Macam mana kita nak memperkasakan bahasa Melayu? Ini pun ada isu ya. Kadang-kadang ya, ini pun masalah lah. Jadi saya sebenarnya bersetuju masalah itu wujud. Tapi masalah itu tidak boleh diselesaikan dengan penghapusan ke, dengan memusnahkan ke, dengan menidakkan sekolah vernakula. Ya? Jadi masalah ini berlaku di mana-mana jua. Jadi untuk menyelesaikan masalah ini perlu ada satu langkah proaktif yang lebih holistik untuk tujuan menyelesaikan masalah ini sehingga kita panggil ke akar umbi itulah ya tu yang penting. Ya okay, maksudnya uh, sekolah tak salah. Sekolah tak salah cuma tengok apakah langkah-langkah yang perlu diambil, langkah-langkah penambahbaikan yang perlu diambil untuk mengurangkan permasalahan yang timbul. Betul. Sebab ha. macam saya tanya tadi kan peribahasa kan. Anda semua pun tak boleh baca uh, tak boleh jawab peribahasa saya betul tak? Semua orang tak boleh jawabkan peribahasa saya. Adakah kita nak kata sekolah salah ke di sini? Ha, tak boleh, betul tak? Ha, itu maksudnya. Contoh dia begitu. So, sekolah ni di institusinya suci. Mana ada orang buat sekolah untuk benda yang negatif. Ya, tetapi pengoperasian sekolah itu perlu sentiasa dilihat kembali. Kena dimantapkan, kena diperkasakan, kena, kena dinilai semula. So, ada yang kita kena tolak ansur untuk tujuan kemaslahatan perpaduan kita. Ya, itu sangat penting. Ya, baiklah Prof. Uh, saya ada satu, satu lagi lah soalan. Prof. Last sekali. Harapan Prof lah harapan Prof kepada generasi muda sekarang ni. Okey, macam mana uh, dalam usaha untuk mencapai perpaduan. Mungkin Prof boleh bagi sikit. Uh, Okey. Pendapatlah. Kalau harapan saya satu ni ya, bila kita jadi orang Malaysia, tunjukkan ke Malaysiaan anda itu. Tunjukkan anda ni orang Malaysia. Saya baru cakap dengan Tuan Azrul ni ya, dengan dengan orang lain pun saya sebut, saya dahulu sebenarnya dapat beasiswa luar negara. Ya, tapi saya mohon untuk buat di Malaysia ketika itu sebab saya ingin memperkaya kazanah ilmu dalam bahasa Melayu ketika itu. Itu ialah usaha saya yang pertama. Dan saya, walaupun kita tahu, ya, bila semua orang akan tanya, bila ada bola sepak, ya, World Cup dan sebagainya, semua orang tanya. Ya, dia kata, Dr. Ramah sokong mana mana ni Malaysia. Saya sentiasa macam tu. Saya tak kata anda kena jadi begitu. Tapi janganlah ya, memburukkan Malaysia dengan membandingkan negara lain. Oh negara tu bagus bukan macam Malaysia. Tak boleh saya rasa. Ya itu sebenarnya menunjukkan jati diri kita ya. Malaysia sebagai sebuah negara tidak pernah bersalah. Malaysia sebagai sebuah negara sebenarnya telah banyak membantu kita. Ya, kalau kita kata ya ibu yang telah mengandungkan kita, kita tak boleh derhaka kerana syurga terletak di bawah tapak kaki ibu. Yang mengandung kita 19 10 hari tak boleh derhaka, dosanya besar. Bagaimana dengan ibu pertiwi yang mengandungkan kita? selama nyawa di kandung badan di bumi ini. Bukankah sepatutnya kita tidak berderhaka kepada Ibu Pertiwi? Ini ya, lagi besar dosa kepada negara bagi saya. Bagi saya tiga penderhakan yang bagi saya amat besar. Satu derhaka kepada Ibu Kandung. Kedua derhaka kepada Ibu Pertiwi. Ketiga derhaka kepada bahasa kebangsaan. Kenapa macam tu doktor? Ya, hilang bahasa, lenyaplah bangsa. Bunuh orang, mati tu seorang. Bunuh bahasa, Mati itu satu bangsa. Bukankah bunuh bahasa itu dosanya lebih besar daripada bunuh orang? Jadi saya selalu mengatakan bahawa sentiasa tunjukkan jati diri anda sebagai orang Malaysia. Jati diri anda di bumi Malaysia, di mana jua kita berada, kita tetap orang Malaysia. Ya, bukan setakat madah berbahasa kumbang merata-rata. Ya, bercakap berbuih di mulut, menanah te tebu di tepi bibir. Bercakap bukan main. Kita sebagai orang Malaysia, kita sebagai orang Malaysia. Tetapi dari segi amalan satu pun tiada. Yang penting sebagai pemuda, sudah tentunya pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara, anda sepatutnya ya mendukung cita-cita negara, aspirasi negara, ya membawa negara ke tempat yang lebih tinggi, ya duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi dengan negara-negara maju di dunia. Bagi tujuan tersebut bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Ya itu yang sangat penting. Terima kasih. Terima kasih Prof uh, Data harapan Kita kena ingat tu tau Satu kita teguh Bercerai kita rupa okay? Tapi kalau kita kahwin bercerai Kita kahwin lagi <laughs> Tapi yang, tu, yang ni tak boleh lah <laughs> okay. Okay, Itu uh, satu uh, Kalau ikutkan sesi kita Kalau teng tengok sekarang dah sampai ke penghujungnya okay? Dengan uh, Perbincangan berdiskusi dengan Prof uh, Menadah ilmu dengan Prof okay? Kita harapkan kita dapat mengaplikasikan okay? segala ilmu, segala panduan yang telah diberikan kepada kehidupan kita hari ini dan juga untuk masa hadapan lah. Okay, right. So saya rasa uh, mungkin ini sahaja okay, sesi perkongsian kita pada petang ini. Okay, uh, saya sekali lagi ingin mengucapkan ribuan, ribuan terima kasih kepada Prof uh, di atas kesudian Prof. Eh, walaupun sibuk, okay, memang sibuk. Saya pun tak boleh nak fikir. Hari uh, ini tunggu esok ke Pulau Pinang kemudian balik ke Dewan Bahasa dan Pustaka mungkin satu satu minggu ni jadualnya padat tapi masih lagi sudi datang ke UiTM Terengganu untuk berkongsi untuk melihat sendiri ataupun aa, memberi sedikit gambaran tentang perpaduan okey untuk kita jadikan sebagai panduan kita pada masa hadapanlah okey so aa, saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada prof atas kesudian untuk datang ke UiTM Terengganu dan insya Allah kalau diberi peluang untuk jemput Prof, mungkin Prof uh, tanpa segan lagi untuk menerima lah. <laughs> right. Sebab ni kita tak tahu mungkin masa hadapan next time tahun depan ke kan. Okay, mungkin kita boleh jemput lagi lah. Mana tahu Prof, prof nak, nak rindu nasi dagang tak? Okey, boleh kita jemput. Okay. Alright, so itu saja daripada kami, okay, daripada saya. Uh, saya memohon maaf okay, kalau ada sebarang kesalah, kesalahfahaman, kesilapan. Okay, saya memohon maaf sebab itu tanya daripada saya sendiri. Lah. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis dengan ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Madya Dr. Ramalingam Rajamanikam di atas perkongsian yang menarik sebentar tadi. Semoga perkongsian yang disampaikan dapat dimanfaatkan oleh semua mahasiswa dan mahasiswi pada hari ini. Yang menitik beratkan aspek perpaduan dalam konteks kaum, keluarga dan wilayah. Beliau juga menitik beratkan kepelbagaian budaya kerana bagi beliau, kepelbagaian budaya merupakan ke kekayaan negara kita. Tambahan pula, beliau mementingkan penggunaan bahasa Melayu dalam kalangan rakyat Malaysia kerana bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan negara kita. Oleh itu, majlis diteruskan lagi dengan sesi pemberian cenderahati kepada yang berbahagia Profesor Madya Dr. Ramalingam Rajamanikam dan Encik Muhammad Nazrul bin Siddiq sebagai tanda perhargaan bagi menghadiri program pada hari ini. Dengan itu, saya menjemput saudara Wan Izul Hakim B. Wan Jamal Abdul Nasir selaku Presiden Kelab Sekretariat Rukun Negara untuk menyampaikan cenderahati majlis mempersilakan. Seterusnya, ayolah kita adakan sesi bergambar bersama-sama dengan yang berbahagia Profesor Madya Dr Ramalingam Rajamanikam dan Div Div kehormat serta mahasiswa dan mahasiswi sekalian dijemput yang berbahagia Profesor Madya Dr Ramalingam Rajamanikam untuk turun ke bawah bagi sesi bergambar. Hadirin dan dipersilakan untuk berdiri. Para hadirin dan hadirat diminta untuk rapat ke tengah. kasih atas kerjasama para hadirin yang memeriahkan program pada hari ini. Dijemput juga yang berbahagia Profesor Madya Dr. Ramalingam Rajamanikam dan Barisan Div Kehormat diiringi Encik Muhammad Nazrul Sidik untuk meninggalkan Dewan Aspirasi. menabuhkan tirai program pada hari ini Para hadirin diminta untuk mengimbas QR Code yang dipaparkan bagi tujuan kehadiran dan merit untuk kekal di dalam dewan bagi majlis penutup festival kebudayaan dan kesenian Dumul Dengan ini maka berakhirlah majlis kita pada petang ini saya Nur Ilyas Shafika selaku pengacara majlis pada petang ini ingin memohon maaf seandainya semasa saya menerajui majlis ini terdapat tutur dan ungkapan bicara yang meninggung hati sesungguhnya yang baik itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala dan yang buruk itu daripada kelemahan saya sendiri